Prinsipnya, senang susah kita mesti bersama dengan kawan kita. Sebab itulah putaran roda, siapa tahu 2 tahun lalu timbalan saya pada masa itu buat angkara pula. Datuk Zahid tampil ke hadapan. Dia pula pertahankan saya. Itu orang kata the irony of history. Sebab Datuk Zahid tak lupa pada kawan. Sebab itulah Parti UMNO hari ini pulih dengan kekuatan yang baru. Saya masih ingat pada bait-bait lagu Datuk DJ Dave. Jangan suruh saya nyanyi. Sukarnya mencari kawan yang setia. Sukarnya mencari kawan yang setia, yang sanggup menolong di masa kau susah. Kawan waktu senang, tak payah kau cari-cari, di mana saja mudah kau jumpa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taat dan setia kawan dalam politik, itu yang bakal kita bincangkan selama sejam. Dan kalau kita lihat kembali, kesetiaan kekasih, cinta longgar, setia pun kendur. Tetapi begitu juga dengan soal setia seorang suami dan isteri. Hilang setia, maka kebahagiaan akan terbang begitu saja. Dalam politik juga begitu. Kerana ia tidak akan kekal sebagai kawan dan tidak akan kekal sebagai musuh buat selama-lama. Yang paling utama adalah nilai persahabatan, bagaimana kita nak tentukan untuk berpanjangan. Kerana itu kita tampilkan yang berbahagia Datuk Seri Syekh Ali Al-Habsyi, Ketua UMNO bahagian Ceras. Terima kasih Datuk Seri kerana sudi bersama. Terima kasih kerana menjemput saya malam ini. Tajuk yang kita akan lihat sebagai satu, saya baca dalam blog Datuk Seri, menampakkan bahawa soal taat ataupun walak ini penting untuk kita bincangkan. Betul. Dan juga Hasnan Haji Halim, penganalisis politik Jabatan Sains Sosial Pusat Pengajian Umum Universiti Tun Hussein On Malaysia. Terima kasih aku kerana sudi bersama dengan Ruang Bicara. Terima kasih Datuk, jumpa lagi. Baik. Datuk Seri, kita dah hayati apa yang Datuk Seri Najib sebutkan tadi. Soal bagaimana kesetiaan kawan itu dalam keadaan-keadaan tertentu. Dalam politik juga begitu Datuk Seri. Penting, bukan hanya kerana kedudukan pangkat semata-mata, tapi nilai persahabatan itu. Silakan Datuk Seri. Saya pun berkongsi dengan Yang Amat Perdana Menteri. Lagu DJ Dave. Okay. Memang susah nak cari kawan dalam kesusahan. Tapi dalam kesenangan memang ramai. Kita tak kenal macam mana orang nak kenal dengan kita ketika dalam kesenangan. Bab yang kita cakap pasal taat. Sebagai pemimpin dalam sesebuah organisasi, kita memegang kepada prinsip iaitu walak, taat kepada pemimpin. Perjuangan kita adalah untuk parti, bukan untuk diri kita sendiri. Walhal kalau kita tengok dalam ketaatan, ada orang-orang yang berkepentingan dan mengambil kesempatan. Sebab itu bagi saya, apabila menerajui Parti UMNO daripada dulu sehingga sekarang, kenapa saya mendapat sokongan? Kerana saya
sentiasa taat kepada perjuangan parti. Begitu juga saya didik dan bimbing ahli-ahli parti di peringkat ceras supaya taat dan setia kepada pemimpin. Kalau kita nak berjaya dalam sesebuah organisasi, jangan kita pentingkan diri kita. Kita tengok, Datuk, dalam pemilihan baru-baru ini, calon dan sebagainya, bukan senang untuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri nak mencalonkan sesuatu orang bertanding di sesebuah kawasan. Memang UMNO, memang kita nampak senantiasa bekerja untuk parti, kekuatan parti. Tetapi kita lupa kadang-kadang, setengah-setengah pihak, dia ingat dia bekerja, dia kena calon-calon di situ. Walhal, Perdana Menteri, dia kena tengok keseluruhan. Bagaimana nak mencalonkan parti-parti komponen dan sebagainya. Kalau kita setia dan taat pada parti, siapa saja calon kita akan terima dan kita akan bekerja untuk parti. Itu dia punya pemimpin, Datuk Seri. Pengikut pula seperti itu juga. Bila kita ada pengikut, maka pengikut kita akan menjadikan kita sebagai satu masalah kalau tak dipilih sebagai calon. Saya bersetuju. Sebenarnya pengikut ni adalah atas dasar kita sebagai pemimpin untuk mengawal mereka. Sebagai pemimpin, contohnya, sekiranya kita tidak dicalonkan, walau kita bekerja kuat, kita yang turun, kita yang kempen, kita yang buat kerja, tetapi akhirnya kita tidak dicalonkan, maka kitalah yang kena kontrol dan bagi tahu ahli-ahli parti, look, saya terima ini keputusan parti. Dan kita taat kepada parti, kita taat kepada pemimpin. Bila pemimpin dah buat keputusan, kita jangan lagi toleh ke belakang, tengok ke depan, bantu siapa saja yang parti calonkan. Barulah keadaan boleh stabil. Kalau pemimpin pun merajuk, pemimpin pun marah, maka sudah tentunya pengikut-pengikut marah. Pengikut-pengikut pun akan memberontak, menurunkan bendera, marah kepada parti dan sebagainya. Sebab itu tergantung kepada diri kita sebagai pemimpin bagaimana untuk mengawal ahli-ahli parti. Saya tak nampak masalah di ceras. Walaupun saya tak bertanding, kadang-kadang ada orang pun Datuk bertanding, saya tak berminat. Kerana bagi saya berterima kasih pada parti. 6 tahun dulu saya pernah menjadi senator selama 6 tahun. Dilantik duduk dalam Dewan Negara, telah diberi peluang. Saya berterima kasih kepada parti. Sebab itu bagilah peluang. Siapa saja nak bertanding, yang parti kendaki, yang rasa boleh menang, beri peluang kepada mereka. Kita sebagai ahli parti, kita taat dan sayang kepada parti. Kita akur kepada keputusan yang dibuat oleh pucuk pimpinan. Jangan kita sekali-sekali apabila tidak terpilih, kita rasa kecewa, kita rasa marah, kita rasa parti tak adil kepada kita. Sebab parti tidak menjanjikan kita tempat. Parti minta kita bekerja untuk parti. Walhal bila kepimpinan parti, Yang Amat Berhormat Presiden Parti membuat keputusan, maka kita kena terima dengan hati terbuka. Jadi kita menunjukkan contoh yang baik kepada ahli-ahli akar umbi, supaya mereka dapat melihat, oh inilah contoh pemimpin yang walak, yang taat kepada kepimpinan, dan mereka bekerja untuk kejayaan parti. Banyak perkara yang saya nak tanya juga Datuk Seri, kerana sepanjang berpuluh tahun jadi ketua bahagian tapi tak pernah pun nak bertanding. Mungkin ini ada kalanya perbezaan yang kita sebutkan ni, soal ahli parti, ahli politik. Ada dua perkataan yang jauh beza sebenarnya kalau kita hayati. Sejarah perjuangan ini meletakkan bahawa satu perjalanan yang harus kita tempuh, soal-soal kekecewaan, soal-soal kita gagal mendapat sesuatu. Apakah dalam perjuangan terdahulu, orang terdahulu ni, kita boleh menjadi contoh bahawa mereka meletakkan soal kepentingan masyarakat dan bangsa serta negara ni di tempat yang paling atas? Silakan Prof. Terima kasih, Dok. Tanhana sikna wan sirna. Tidak ada rintangan yang tidak dapat diatasi. Impian itu milik kita, tetapi takdir itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya mulakan perkataan dengan menjawab persoalan itu dengan satu ungkapan lama, tapi klasik dan tradisi. Bagaimana ungkapan itu? Disebabkan sebatang paku, maka rosaklah ladam. Disebabkan rosaknya ladam, maka matilah seekor kuda. Disebabkan matinya seekor kuda, maka utusan tidak dapat dihantar. Disebabkan utusan tidak dapat dihantar, maka kita kalah dalam peperangan. Berbalik pada persoalan yang dipertanyakan itu, kesedaran untuk berpolitik dalam negara bangsa Malaysia kita, dalam negara kita.
Kesedaran itu jelas kedapatan kalau dilihat pada tanggal tarikh 1940-an. Pencetusnya adalah peristiwa Malayan Union, ya, di mana pada waktu itu khususnya orang Melayu mula bangkit daripada belenggu mereka. Mereka sedar mereka perlu melakukan sesuatu. Kalau mereka tidak melakukan sesuatu, maka bala akan menimpa mereka dan mereka perlu menjawab kepada generasi yang akan datang. Jadi disebabkan oleh tragedi Malayan Union itu, orang Melayu pada waktu itu yang terdiri daripada pelbagai perisa citra warna politik, haluan kiri, haluan kanan, golongan yang menerima asuhan didikan daripada Al-Azhar Mesir, golongan yang terpengaruh dengan Indonesia Raya, Melayu Raya, golongan yang terpengaruh dengan gerakan perjuangan darah dan air mata, golongan yang menerima pendidikan daripada Inggeris itu sendiri yang akhirnya menggunakan kepakaran yang mereka peroleh itu untuk digunakan dengan sebaik mungkin untuk memperjuangkan mandarhika mereka ke perjuangan dan kebebasan itu. Jadi dengan tragedinya Malayan Union itu, orang Melayu pertama kalinya bersatu. Mereka menepikan soal kenegerian, mereka menepikan soal yang pelbagai. Di situ melihatkan satu gerakan raksasa dan gerakan itu tidak pernah berada dalam radar pengamatan pihak penjajah, dan ini memberi satu kejutan yang besar kepada raksasa penjajah itu yang akhirnya mereka tidak boleh bermain lagi dengan gerakan tersebut. Di sini jelas memperlihatkan bahawa orang Melayu di peringkat asalnya yang banyak lebih kepada soal berpuak-puak, ya, kepada soal kenegerian, kepada soal perkumpulan yang tertentu, apabila mereka dikejutkan dengan satu malapetaka, bala bencana yang besar, dan sekiranya mereka tidak melakukan sesuatu, mereka perlu menjawab kepada generasi yang akan datang. Di situ timbulnya taat setia, di situ timbulnya SETIAKAWAN, di situ timbulnya satu kesedaran, dan daripada perjuangan itulah yang akhirnya telah menubuhkan pertubuhan kebangsaan Melayu Bersatu, dan daripada pertubuhan kebangsaan Melayu Bersatu itulah yang akhirnya hari ini telah mendasari dan mewarnai pembinaan negara dan negara bangsa Malaysia kita. Baik, itu sejarah yang dikupas oleh Hasnan, menampakkan bahawa bagaimana bermulanya soal taat setia, bagaimana bermulanya soal semangat berkumpulan itu untuk menentang penjajah dan sebagainya. Datuk Seri, kembali kepada soal yang kita sebut wala' ataupun taat ini, ada kalanya keinginan peribadi. Saya nampak Datuk Seri walaupun berapa puluh tahun ketua bahagian 20 tak pernah untuk demand ataupun menerima walaupun ada pelawat untuk menjadi calon. Kenapa tak ada kebanyakan ataupun ramai orang-orang dalam organisasi ataupun parti yang berfikiran begini, Datuk Seri? Kita kena terima hakikat. Yeah. Saya tahu saya berada di satu kawasan yang kawasan itu adalah banyak daripada kaum Tionghoa, Cina yang bertanding, dan sudah tentunya saya tidak ada peluang untuk bertanding di kawasan Parlimen Ceras. Tetapi saya telah diberi peluang pada tahun 2003 untuk jadi ahli Dewan Negara. Sehinggalah 2009. Okey, 6 tahun, 2 term lah saya jadi ahli Dewan Negara. Dan menjadi lumrah, ada tempat yang diberi peluang untuk kita bertanding. Walaupun saya ketua UMNO bahagian Ceras, saya boleh diambil untuk bertanding di mana-mana kawasan parlimen. Boleh diberi peluang. Dan saya telah 2 kali diberi peluang untuk bertanding. Dan saya dengan sendirinya, dengan rela hati, saya menolak kerana bagi saya nak beri peluang kepada orang lain merasai. Takkanlah semua kita nak pegang. Bagi peluang generasi muda. Bagi saya tahu bahawa kalau saya bertanding di tempat orang lain, di kawasan lain, maka saya perlu mengambil tempat seseorang di situ yang akan terjadi masalah yang tidak senang hati dan sebagainya. Allah Ta'ala memberi hati yang terbuka kepada saya supaya menerima hakikat bahawa nak jadi pemimpin tak perlu menjadi ahli parlimen, tak perlu mempunyai jawatan tinggi. Tetapi dengan pangkat yang saya ada ni, alhamdulillah, saya dapat membantu ramai ahli-ahli UMNO yang menjadi pemimpin akar umbi di kawasan Parlimen Ceras, malah di wilayah persekutuan. Saya duduk sebagai setiausaha Badan Perhubungan yang diamanahkan oleh Tengku Adnan untuk memainkan peranan. Saya dapat memainkan peranan. Ini menunjukkan bahawa kita tak perlu mengejar jawatan. Jawatan tu Allah Ta'ala tentukan. Kalau kita dapat, ya kita dapat. Tak dapat, kita teruskan perjuangan. Kun fayakun. Kun fayakun. Kalau kita bercita-cita besar, kadang-kadang takdir pun kita nak lawan. Tapi Datuk Seri, apakah merajuk ni sinonim dengan orang-orang, saya tak mau cakap parti lain lah, parti lain pun sama, sinonim dengan UMNO ni masalahnya? Ya,
memang di mana-mana ada mesti ada yang akan mengajuk, yang tidak dapat terpilih dan sebagainya. Contoh saya bagi tahu, satu kawasan tu nak bertanding 4-5 orang punya nama. Semua akan melobi. Tapi yang akan dapat seorang sahaja. Betul. Sudah tentu yang tak dapat kecewa. Sebab itu bagi saya, kita tak perlu mengejar jawatan. Jawatan itu kalau ada, dia dapatlah kat kita. Kalau tak ada, kita teruskan perjuangan. Kalau kita ikhlas di dalam perjuangan, sudah semestinya orang dapat menilai. Datuk Seri, kita nak mengubat orang kecewa ni. Kita akan bincang selepas ni kerana kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini, taat dan setia kawan dalam politik mengenepikan segala masalah lain kerana yang paling penting seperti yang Datuk Seri sebutkan tadi, keikhlasan dan apa sebenarnya hajat kita berada dalam sesuatu organisasi itu. Kita bincang selepas ini. Dah semak? Kejap. Terima kasih. Dah daftar sebagai pemilih kan? Pastikan maklumat betul. SPR menyediakan aplikasi My SPR Semak. Dengan My SPR Semak, anda boleh membuat semakan maklumat pemilih. Mudah bukan? Muat turun My SPR Semak sekarang. Baik, terima kasih. Yang paling utama kita harus mengelak daripada perpecahan. Tetapi harus kita ingat bahawa kita memiliki perbezaan pendapat. Tidak semestinya kita tidak boleh bersahabat. Ini satu perkara yang jelas. Walaupun kita berbeza ideologi politik, tetapi akhirnya kalau kita pergi ke kedai kopi, takkanlah kita nak bawa permasalahan politik sehingga kita nak terbalikkan meja dan sebagainya. Cuma satu perkara, bila kita berada dalam masyarakat majmuk ini, sudah pastilah soal setia, soal semangat setia kawan dalam berpolitik pelbagai kaum ini harus kita terapkan. Mungkin sejarahnya juga boleh kita kupas dalam hal ini. Silakan. Baik itu. Dia bila bercakap tentang soalan ini dia ada satu formula yang disebut sebagai 1S 4A. S itu adalah segregasi, yang keduanya akomodasi, akulturasi, asimilasi dan akhirnya amalgamasi. Apa yang dimaksudkan dengan segregasi? Segregasi itu adalah keadaan yang terpisah, terasing. Dan dalam realiti masyarakat Malaysia kita sewaktu penjajahan era kolonial, memang jelas Melayu, Cina, India, Melayu itu berada di mana, bekerja sebagai apa, pendidikannya bagaimana dan sebagainya. Begitu juga dengan masyarakat India di sektor perladangan dan begitu juga dengan masyarakat Cina di sektor perlombongan. So mereka hanya bertemu di pasar-pasar dalam urusan yang tertentu dan kemudian mereka akhirnya apabila selesai urusan mereka akan pulang semula kepada kumpulan sasaran mereka. Tidak ada satu macam orang kata apa, solidariti, tidak ada satu proses untuk kenal mengenal di antara satu sama lain. Keadaan ini kita kenal sebagai divide and rule, pecah dan perintah. Jadi keadaan itu mula bertukar apabila ada satu gerakan, satu kesedaran untuk kita merdeka dan menubuhkan sebuah negara. Di mana ketetapan yang secara tersirat diletakkan oleh penjajah, nak merdeka boleh, tetapi kerjasama perlu dilihat. Setiakawan perlu dilihat antara Melayu, Cina dan India, kumpulan-kumpulan induk di sini. Di sinilah munculnya watak-watak seperti Datuk Onn Jaafar, Tunku Abdul Rahman dan beberapa lagi nama-nama yang besar yang mana mereka telah memainkan peranan dan mereka berjaya memupuk setiakawan yang hari ini kita sebut sebagai social contract. Yang terasal terpaksi sebelumnya daripada wasiat Raja-Raja Melayu. Apa yang saya nak maksudkan di sini bagaimana Tunku Abdul Rahman berjaya bersama dengan Tun Dwi Sambatan, berjaya bersama dengan Tan Cheng Lock dan akhirnya mewujudkan satu kesepaduan di situ dan mereka berdiri atas tiket perikatan dan kemudian berjaya membawa kepada kemerdekaan. Dan kemudian atas tiket perikatan itu akhirnya pula diterus dengan semangat yang hari ini disebut sebagai Barisan Nasional, dan sekolah pemikiran itu hari ini atas faktor setiakawan juga ditiu oleh kelompok-kelompok tertentu dalam usaha untuk mentadbir, mentata kelola negara pada realiti sosial terkini pada hari ini. Datuk Seri, bila kita lihat dalam keadaan kemelut politik yang bertukar-tukar,
berbeza-beza. Sudah pastilah pucuk pimpinan harus mendapat sokongan, kesepaduan rakan di bawah dengan penuh, orang kata 100%. Apakah Datuk Seri nampak bahawa kombinasi harus kita berikan sokongan ini menampakkan bahawa itulah sebenarnya punca kukuhnya persoalan ataupun kekuatan dalam Datuk Seri Najib dalam menghadapi pilihan raya ini? You see, Datuk Seri Najib ni is gifted lah. Kalau pandangan saya melihat seorang pemimpin yang cekal, yang berbagai-bagai orang macam-macam apa yang tak kata dekat dia, sehingga akan membabitkan isteri beliau sendiri untuk orang kata menjatuhkan kepimpinan beliau. Tetapi saya sendiri melihat Datuk Seri Najib ni daripada muda. Datuk Seri Najib daripada muda, setelah Tun Razak meninggal, beliau mengambil kepimpinan UMNO bahagian pekan tu, dia bertanding dengan umur yang 28 tahun, sehinggalah beliau menjadi Menteri Pertahanan ketika itu, masih muda. Ketika itu saya hanya Ketua Pemuda Cawangan. Saya melihat watak beliau sebagai kepimpinan, walaupun balik daripada luar negara. Datuk Seri Najib ni ketika arwah bapa dia meninggal, dia belajar di luar negara, dibawa balik ke watak kepimpinan beliau ni kita dah nampak sebagai seorang pemimpin yang sentiasa turun ke bawah sehingga hari ini. Bukan senang kalau kita nak dapat pemimpin yang betul-betul nak menghayati dan dengar denyut hati rakyat, nadi rakyat. Ini yang diterapkan oleh kepimpinan hari ini, yang mana diteruskan oleh Datuk Seri Najib sebagai Presiden UMNO, yang kita dapat lihat sebagai seorang pemimpin yang dapat meneruskan kepimpinan UMNO. Sebab itu dalam UMNO kita bersatu hati, kita menerima kepimpinan Datuk Seri Najib untuk membawa UMNO lebih jauh. Saya selaku ketua bahagian yang dah lebih 20 tahun, sudah semestinya saya pun nak memainkan peranan, nak membantu parti supaya rakyat, ni pilihan raya 9 hari bulan, jangan tersalah pilih. Kerana Barisan Nasional hari ini telah terbukti, telah melakukan yang terbaik, telah mendengar suara-suara rakyat untuk membantu rakyat. Tak ada dulu kalau kita tengok, masa kita dulu tidak ada banyak yang membantu rakyat. Hari ini membantu rakyat sehingga akar umbi. Ini yang peranan yang cukup. Saya rasa orang lain saya tak nampak lah. Datuk Seri Najib dia sanggup sampai masa dengan keluarga tak ada. Kebanyakan program-program beliau turun ke bawah, membuat program-program yang boleh membantu rakyat, memberi transportation untuk kegunaan rakyat seperti IRL, MRT dan sebagainya. Ini semua yang dilakukan adalah untuk rakyat. Dia tak banyak politik. Yang saya takut ni, orang politik ni dia banyak politiking. Seperti contoh pembangkang. Kalau kita tengok, mereka berubah-ubah kawasan bila bertanding. Kenapa mereka berubah? Kerana mereka berjanji nak buat sesuatu tapi tak buat apa. 5 tahun lagi dia orang berpindah. Nurul Izzah, Lembah Pantai hari ni lari ke Pematang Pau. Wan Azizah lari ke Pandan. Ini pertandingan apa ni? Mereka ni tidak berhikmat untuk rakyat. Kalau mereka betul-betul berhikmat untuk parti, maka mereka akan ada di situ selama-lamanya. Berhikmat untuk penduduk setempat dan juga negeri dan negara. Saya bila Datuk Seri sebut politik nomad berpindah gandah ini, terfikir bahawa kita selalu mempersoalkan bagaimana kita nak taat kepada pemimpin. Tetapi wakil rakyat juga harus taat kepada amanah yang diberikan oleh rakyat. Kalau ini berpindah gandah, saya nampak bahawa tidak akan tercapai apa yang dia nak sampai kepada rakyat. Betul, saya setuju. Sebab itu bagi saya, kalau kita tengok di Barisan Nasional, tak banyak berubah. Sebab kita mendekati dengan rakyat. Kita ambil berat tentang apa jua masalah rakyat. Lain dengan pembangkang. Mereka berpindah randah seperti mana Datuk kata nomad, berpindah ke sana. Mereka boleh pergi ke mana-mana sebab mereka membohongi rakyat. Mereka berjanji. Kerja mereka, apa yang kerajaan buat, semua tak betul. Hari ini apa yang kerajaan buat, yang nikmat mereka dapat, mereka tak menghargai. Sebab tu bagi saya, rakyat harus berterima kasih kepada kerajaan. Pegawai kerajaan, guru-guru, polis, angkatan tentera, bagaimana mereka berada di kedudukan sekarang kalau tidak mempunyai kerajaan dan kepimpinan yang betul-betul menjiwai dan menjuari
kemahuan rakyat. Kita nak pastikan bahawa soal kesetiaan ini, soal walak ini sentiasa subur. Bagaimana dalam proses kematangan sebuah organisasi dan juga negara itu boleh menjamin kestabilan politik daripada sikap kita sendiri? Silakan Ko. Okay. Asasnya adalah pendidikan. Dan pendidikan dia yang perlu kita terapkan untuk menerapkan taat setia itu adalah apa? Prinsip rukun negara. Betul. Kepercayaan pada Tuhan, kesetiaan pada raja dan negara, kesopanan dan kesusilaan, kedaulatan undang-undang dan kedaulatan undang-undang dan kesopanan serta kesusilaan. Ya, itu adalah prinsip yang perlu mendasari setiap warga negara Malaysia, walaupun apa idealisme, warna kulit, kepercayaan dan sebagainya. Tetapi bila berbicara tentang prinsip rukun negara ni, bagaimana ia muncul? Ia bukan terjun dan terbit daripada langit begitu saja. Ya, bila bercakap tentang soal prinsip rukun negara, satu tragedi sakti yang telah berlaku, bagaimana peristiwa 13 Mei itu sendiri. Dan bila membicarakan tentang persoalan peristiwa 13 Mei itu sendiri, kita kena faham Malaysia terbina, tercipta 16 September 1963. Bertitik tolak daripada tarikh 31 Ogos 1957. Kalau tidak ada tarikh 1957, maafkan saya, bukan 1957. 1957 tidak akan berlaku kalau tidak ada Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan Persekutuan Tanah Melayu pada 1948 itu tidak akan terwujud kalau tidak ada gerakan untuk menggagalkan Malayan Union pada tahun 1946. Tetapi dalam persoalan rentetan, kesinambungan, dinamisme, setiakawan, keakraban, kekeluargaan dan apa saja perkataan yang kita nak pergunakan dalam proses bernegara itu, negara yang kita wujudkan hari ini telah selesai, telah pun tercatat di peta dunia. Tapi persoalan yang sekarang ni yang perlu diterapkan dalam proses kelangsungan bernegara, dalam proses untuk menerapkan kesetiaan itu, kita nak mentakrif negara kita. Apakah negara yang kita warisi ini ada negara dan bangsanya? Apakah negara yang kita warisi ini ada bangsa tanpa negaranya? Ataupun apakah negara yang kita warisi ini ada negara tapi masih lagi bermain dengan bangsa idamannya yang masih kita tercari-cari? Itu satu persoalan yang kita sedang fikirkan dan harus bicarakan. Tetapi dalam membicarakan tentang taat setia ini, yang kita faham terjadinya demografi masyarakat kita pada hari ini terkesan daripada divide and rule, penjajahan, pecah dan perintah. Dan kemudian daripada itu berlaku beberapa tragedi, setiakawan dan sebagainya yang akhirnya mewujudkan kontrak sosial. Daripada kontrak sosial itu mewujudkan satu permufakatan kompromi merdeka. Daripada kompromi merdeka itu berlakunya persekutuan, solidariti antara Melayu, Cina dan India yang mana mereka sanggup berkompromi yang akhirnya adalah untuk matlamatnya untuk merdeka dan bernegara. Jadi taat setia negara ini, Malaysia tidak hanya boleh dilakukan oleh satu pihak saja, tetapi ia perlu digagaskan oleh taat setia, oleh setiakawan yang tidak berbelah bagi dari mana-mana saja warga negara yang mengaku sebagai ia adalah warga negara Malaysia yang setia, yang berpaksi kepada prinsip-prinsip rukun negara. Baik, Datuk Seri. Kita sebut bahawa tidak ada kawan yang kekal, tidak ada musuh yang kekal dalam politik. Jadi ini nilai persahabatan yang sering kali dibangkitkan oleh banyak pihak. Datuk Seri ulas selepas ini kerana kita nak berehat. Kita kembali selepas ini. Taat dan setia kawan dalam politik. Kita bincang di Ruang Bicara. Dayah nak makan mana sekarang? Dayah sebenarnya nak makan sate kajang. Tapi jauh sangat. Ni mesti tak tahu pasal MRT ni. Dah tahu ke? MRT kalau dari KL nak ke Kajang 20 minit je. Okey, itu train lah. Kalau bas dengan taksi pula... Bas dengan taksi? Okey, tak apa. Biar Dayah yang cerita. RM1 bilion diperuntukkan ke dalam tabung pengangkutan awam untuk pembelian bas dengan taksi. 95 juta ringgit diperuntukkan untuk membina, membaiki jeti serta pengerukan Kuala Sungai. Untuk pantau perkhidmatan bas awam, sebanyak RM45 juta dibelanjakan untuk sistem kawalan biometrik. Memang efisien. Dan jangan kita lupa subsidi sebanyak RM55 juta khas untuk kereta api luar bandar. Semuanya untuk kita lah.
Baik, terima kasih taat dan setia kawan dalam politik. Kita bersama dengan yang berbahagia Datuk Seri Syekh Ali Al-Habsyi, Ketua UMNO Bahagian Ceras, dan juga Hasnan Haji Halim, penganalisa politik Pusat Pengajian Umum Universiti Tun Hussein On Malaysia. Cuma seperkara yang harus kita ambil kira, saya tinggalkan Datuk Seri tentang persoalan yang saya bagikan tadi. Dua perkara yang sering dimainkan oleh parti-parti politik ini, dua C. Kalau gagal convince, dia akan confusekan. Kalau gagal memikat, dia akan cuba kelirukan. Ini dua perkara yang sering dimainkan. Cuma Datuk Seri yang saya sebutkan tadi, memang satu perkara yang jadi lumrah. Kadang-kadang kawan ni kekal. Hari ni dia bermusuh bagai nak rak. Masa dia hentam tu dia tak ingat dunia, tak ingat mati. Tapi akhirnya pada satu ketika, dalam istilah politiknya cium mulut lah. Dia cium mulut balik. Pening rakyat Datuk Seri. Macam mana kita nak buat ni? Datuk, kalau kita tengok ni, apa yang duk jadi sekarang ni, orang pun heran. Macam you kata lah, orang pun confused. Satu ketika, apa yang pembangkang tak kata kat Dr. Mahathir, caci, cerca, maha zalim dan sebagainya, Maha Fir'aun dan apa sajalah diberi kepada Mahathir. Hari ini oleh kerana ada kepentingan untuk menjatuhkan kerajaan Barisan Nasional, mereka sanggup cium mulut. Okey? Ketepikan ideologi politik masing-masing. Sanggup nak tidur bersama tapi mimpi lain-lain. Ini kadang-kadang rakyat kena lihat, apakah ini kerajaan yang mereka mahu? Kerajaan yang ada hari ini telah terbukti, telah melakukan yang terbaik. Jadi kita jangan tertipu. Sebab mereka mempunyai agenda yang tertentu. Sebab itu mereka mengelirukan, confuse rakyat. Kalau tengok hari ini Datuk, sampai sanggup DAP tak pakai dia punya lambang. Dalam sejarah, dia sanggup tak pakai lambang roket. Apakah maksud ini semua? Kerana mereka mempunyai kepentingan dan agenda tersendiri. Mereka tahu orang Melayu tidak akan mengundi roket. Tapi hari ini dia bersama bersekongkol dengan PKR, dengan parti-parti lain untuk meyakinkan. Saya minta 9 hari bulan rakyat kena bijak. Kerana ini untuk masa depan anak cucu kita. Kita telah terbukti Barisan Nasional, apa harta kata sekalipun kepada kerajaan Barisan Nasional, kerajaan Barisan Nasional inilah yang telah membina negara kita hingga hari ini kita dapat terbukti bahawa inilah satu kerajaan yang betul-betul mengambil berat untuk semua kaum. Kita bukan satu kaum, Datuk, kita semua kaum, Cina, India dan Melayu. Tetapi agenda parti politik DAP hanya menghasut, membencikan orang Cina terhadap apa yang kita lakukan. Sebab itu mereka kena bijak, mereka kena pandai. Mereka ni semua dah belajar, dah pergi luar negara. Kerajaan telah memberi macam-macam kemudahan. Apakah jasa kerajaan ini mereka tak boleh hargai yang kita telah lakukan? Of course, kalau setiap kali kalau kita kata harus menghargai, dia kata itu tanggungjawab kerajaan. Pergi tengok negara lain, dia orang buat tak? Tanggungjawab mereka sebaik mereka tak buat. Banyak negara yang tertinggal. Kalau kita tengok negara kita Malaysia, alhamdulillah kerajaan telah dapat melaksanakan tanggungjawab untuk rakyat, demi rakyat, kepada rakyat. Ini yang telah dilakukan. Manifesto, sebelum saya pergi padaku, kita nampak manifesto yang telah dibuat pada 2013, pilihan raya yang ke-13 telah diselesaikan. Lebih 90% telah 99% telah pun dilakukan. Betul. Dalam hal ini pembangkang telah memperdagangkan apa yang dilakukan kini, termasuklah penghapusan GST, PTPTN dan sebagainya. Apakah Datuk Seri nampak relevan dengan keadaan sekarang? Isi kalau kita tengok pembangkang ni, di mana saja banyak retorik, banyak janji. Sebab itu mereka berpindah. Mereka melari ke satu kawasan. Dia orang tak boleh tipu dua kali. Sekali tipu, kena larilah. Sebab untuk mereka, menipu ni menjadi lumrah. Walhal kerajaan Barisan Nasional telah terbukti. Bila kita janji, kita kotakan. Yang kita buat adalah untuk rakyat. Saya yakin
bahawa apa yang dijanjikan oleh pembangkang nak buat, mereka tak akan dapat buat. Mereka tidak terbukti seperti Kerajaan Barisan Nasional yang telah berpuluh tahun mentadbir dan membina negara hingga hari ini. So, untuk saya, apa yang dijanjikan oleh pembangkang hanyalah janji tinggal janji. Mereka tidak akan dapat lakukan seperti mana Barisan Nasional lakukan kepada negara kita. Dia tak boleh tipu dua kali. Dia tak boleh tipu dua kali. Sekali cukup lah. Tapi Brian Pendek pun dia boleh baling tu. Tapi tak boleh buka untuk 3 kali. Tiga kali. Baik, aku. Ini sebahagian daripada proses tuntutan demokrasi yang harus direalisasikan dengan baik oleh masyarakat dan rakyat Malaysia. Apa yang ku nampak dalam pemikiran untuk kita kekalkan soal kestabilan politik, kestabilan negara ini, perlu ada pada masyarakat menilai apa sebenarnya yang mereka perlu buat dalam pemilihan pada 9 hari bulan ini. Tadi saya dah terlupa idea tu. Bila Datuk Seri sebut ingat balik ya. Cium mulut tu. Okay. Tiba-tiba sampai baliklah idea kan. Okay. Untuk 9 hari bulan ni, mereka perlu memastikan supaya apa yang bakal diterjemahkan di peti undi itu adalah berasaskan kepada track record, budi, kisah-kisah yang benar, bukan cerita-cerita interloka, fata morgana, dongeng, janji bulan, bintang, matahari dan sebagainya lah. Itu dari segi permukaannya lah. Yang keduanya, elakkan daripada politik kebencian, sebab pemimpin datang, pemimpin pergi. Pesta demokrasi 5 tahun sekali. Betul. Tetapi negara Malaysia kita akan terus kekal, ya. Jangan kita palitkan negara kita dengan kehijauan nestapa, jangan kita palitkan kedukaan ini dengan biru yang boleh memberikan satu yang tidak selesa kepada kita, ya. Kerana dalam soal ini saya melihat, ya, pesta demokrasi itu sangat perlu, ya, kerana ini adalah demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan, ya. Dalam satu perkara lagi, untuk kita menterjemahkan di dalam peti itu pada 9 hari bulan, kita kena pastikan supaya kita tidak terbelenggu, terpengaruh dengan cerita-cerita yang tidak benar, ya, cerita-cerita yang menjanjikan bulan dan bintang seperti mana yang saya bicarakan tadi. Kita perlu realistik, kita perlu berfikir berulang-ulang kali, kerana keputusan yang bakal kita terjemahkan ini adalah bukan keputusan berkisar kepada kita, tetapi keputusan itu adalah yang berkisar 5 tahun lagi, 10 tahun lagi, yang akan mentakrif, mendefikan negara kita dan sebagainya. Apakah kita memilih untuk berpatah semula ke belakang, ataupun kita memilih untuk melonjak 2 kali ke hadapan? Kerana bila berbicara tentang soal warga negara dan negara ini, kita melalui 3 proses yang jangan sesekali kita lupakan. Iaitu pertamanya, kita melalui era konflik yang bertitik tolak pada tarikh 1945, 1960, bagaimana diuji taat setiakawan itu, ya. Dan kemudian kita melalui proses yang berikutnya disebut sebagai era stable tension, yang sekali lagi uji taat setiakawan itu diuji berterusan. Dan kemudian apabila kita melalui 2 tahap itu, era konflik dan era stable tension itu, dan hari ini kita melalui satu lagi proses atau era yang disebut sebagai kesepaduan sosial yang bertitik tolak pada 1971 sehingga pada hari ini. Dan kenapa tarikh 1971 itu diangkat? Kerana peristiwa tragedi perkauman yang berlaku, kemudian munculnya Magran, Majlis Gerakan Negara, kemudiannya munculnya prinsip ideologi negara yang mendasari kita pada hari ini, iaitu rukun negara, dan kemudiannya benda itu berterusan dengan prinsip-prinsip yang dibawa dengan sampai yang terkini adalah transformasi nasional 2050. Kita tengok Malaysia, ada negara-negara di luar sana yang memiliki ID yang sama dengan tarikh kemerdekaan Malaysia. Tapi kalau kita letakkan keadaan mereka, situasi mereka dengan kita, Ghana sebagaimana contohnya, kan, mereka jauh ke belakang kepada kita. Sedangkan mereka ID kemerdekaan itu dalam tarikh yang lebih kurang sama. Persoalannya kenapa? Kerana kita ada taat setia, kerana kita sedar masyarakat Malaysia bertegang urat leher tapi tidak sampai kepada tahap untuk berparang-parang di antara satu sama lain. Dan dalam soal untuk merealisasikan, menstabilkan, ya, negara kita, setiakawan sangat perlu, taat setia sangat perlu. Mungkin barangkali konflik itu berlaku, tetapi bagaimana untuk kita menguruskan konflik itu memerlukan satu tahap kematangan yang sangat perlu, dan kematangan itu mesti dimulakan dengan memahami dan menghadam prinsip-prinsip rukun negara. Datuk Seri, mungkin kita tak boleh lupa bila kita sebut tentang tragedi berdarah 13 Mei 1969. Tarikh kita membuang undi pada 9 hari bulan Mei. 4 hari menjelang 13 Mei. Mungkin satu perkara yang kita
perlu belajar daripada tragedi itu untuk membawa kepada bagaimana kita nak membentuk sebuah negara yang lebih stabil, negara yang tidak kacau bilau, agar kita mudah untuk menikmati kehidupan kita. Datuk Seri. Kalau kita ingat tahun 1969 tu, ketika tu saya baru 7 tahun. Okey, budak telanjang lagi, tu. Tapi masih ada mengingat insiden-insiden yang berlaku di Pulau Pinang. Saya ambil iktibar bahawa ketika itu saya duduk di Pulau Pinang, saya dapat melihat bagaimana kebencian, suasana yang begitu tegang, kita tak boleh keluar rumah, curfew begitu lama dan sebagainya. Ini saya dapat rasai walaupun ketika umur saya yang 7 tahun. Mungkin setengah yang lebih muda daripada saya, dia tidak dapat merasai, dia tak tahu apa yang terjadi 1969. Ini satu kejadian yang mana kita dapat melihat bahawa orang-orang Cina sudah orang kata apa, bersekongkol bersama-sama mereka menyerang orang Melayu menyerang. Hari ini kita dapat atasi perkara tu. Kalau kita dapat lihat hari ini keadaan negara 2018, kita dapat melihat bahawa orang Cina, orang India, orang Melayu, Kadazan dan sebagainya, kita dapat menerima, kita dapat nikmati apa yang telah dilakukan oleh Kerajaan Barisan Nasional. Kita perlu ambil iktibar bahawa kalau kita ada parti ataupun kerajaan yang tidak stabil, yang tidak dapat menunaikan apa jua kehendak rakyat, yang tidak dapat mentadbir negara dengan baik, maka kita boleh buat pertukaran. Hari ini kita dapat melihat Kerajaan Barisan Nasional telah terbukti, Datuk Dahlan. Kalau kita tengok dah berapa puluh tahun memerintah negara kita daripada merdeka sehinggalah ke hari ini, masih lagi berterusan berbakti kepada rakyat. Ini kita harus kenang, harus hargai. Bukan semua negara dapat menikmati laluan seperti apa yang kita rasai. Dan kerajaan sentiasa berfikir nak buat sesuatu untuk semua kaum. Bagi peluang, bagi segala-galanya, pendidikan, segala-galanya kita memberi kepada semua rakyat kita di negara ini. Jadi, apa lagi yang kita mahu? Dah dapat nikmat, dah dapat segalanya, dapat pembelaan, dapat bekerja dengan senang hati, dapat berniaga dengan senang. Apa lagi yang kita mahu? Adakah kita mahu huru-hara kembali lagi di negara kita? Sudah semestinya tak mahu. Kalau saya ketika tu umur 7 tahun dapat merasai, saya tobat tak mahu, Datuk Dahlan. Sebab kita dah merasai. Mungkin yang muda daripada kita tak tahu. Mereka mendapat nikmat, celik-celik semua dah dapat rasa. Mereka tidak melalui keadaan seperti 1969 ni. Saya bangkitkan benda tu, Datuk Seri, bukan niat untuk menghasut. Tetapi kalau kita lihat selepas DAP mula masuk bertanding di negara kita, di Malaysia ini, selepas pecahnya daripada PAP pada tahun 1966, hanya 3 tahun. Ada 3 tahun perkara itu berlaku. Apa sebenarnya yang boleh Datuk Seri cuplik? Datuk, kalau kita lihat DAP ni, dia main sentimen kaum. Dia memanaskan suasana, menghasut kaum Cina. Hari ini kalau kita lihat keadaan negara kita, siapa orang yang terkaya di Malaysia? Bukankah bangsa-bangsa lain lebih kaya? Saya tengok ada satu yang Melayu, tu pun Tan Sri Said Mokhtar. Yang lain semua Cina. Kita tak dengki. Kita tak rasa orang kata apa, oh Cina ni kalau tak boleh. Tak ada. Kita, sebab mereka, kita beri sokongan, tak ada masalah. Saya pun ada berniaga dengan orang Cina, tak ada masalah. Bagi saya, kalau nikmat ni dah kita ada, kita tak reti nak jaga, adakah kehancuran yang kita mahu? Bagi saya tidak sama sekali. Sebab sakitnya merasai keadaan yang tidak stabil, huru-hara dalam negara, seperti apa yang kita dapat nikmat suasana kestabilan politik dalam negara. Baik, kita akan bincang lanjut selepas ni kerana kita nak berat kita tahu bahawa berdasarkan kepada pengalaman 7 tahun masa 1969 tu 7 tahun. Saya 4 tahun. Tak tahu apa lagi pun. Jadi baik, kita akan bincang selepas ni. Kita akan terus bersama dengan Hasnan selepas ni dalam persoalan yang kita bangkitkan, taat dan setia kawan dalam politik selepas ini.
9/11 menampilkan pelbagai segmen menarik khas buat anda. Saksikan 9/11 setiap Isnin hingga Jumaat 9 pagi. Hanya di Bernama News Channel. Baik, terima kasih. Kita jumpa lagi di babak terakhir ni. Kita akan bersama dengan Ku Hasnan dalam Taat dan Setia Kawan dalam Politik. Cuma Ku mungkin dapat menilai sikit sebanyak bagaimana keserasian antara kaum ini dapat dijalinkan dan akhirnya berupaya membentuk negara Malaysia yang stabil. Sudah pastilah ada perbezaan-perbezaan di kalangan parti politik mewakili kaum umpamanya. Tetapi akhirnya di bawah Barisan Nasional menampakkan bahawa kesepakatan ini terlalu kukuh untuk dirungkai oleh pihak lain. Okay. Asas Malaysia nak ditubuhkan adalah untuk orang kata apa, meraihkan kepelbagaian. Ataupun hari ini kita terjemahkan sebagai kesepaduan sosial. Daripada divide and rule, kita mula kenal mengenal. Daripada kita mula kenal mengenal, kita pinjam meminjam. Daripada kita pinjam meminjam, kita menyerap. Di dalam waktu yang sama kita mempertahankan identiti. Kemudian apabila kita menyerap, kita berterusan membentuk identiti bersama. Dan apabila kita mampu menipiskan pramodal ataupun sifat keakuan dan kepuakan itu dan menerima realiti sosial itu bersama, dan akhirnya kita menerima kebersamaan kita dan kita berjaya membentuk karakter nasional bangsa Malaysia. Itu yang teragung, yang bagaimana berjaya digagaskan oleh Soekarno, bin Hacker Tunggal Ika, Rataya Manon di Thailand, Singapore for the Singaporean, dan sebagainya lagi ya. Jadi bila berbicara tentang soal negara ni, dia ada dua perkara yang perlu kita utamakan. Pertamanya adalah solidariti, kesepaduan sosial. Maksud solidariti ini bagaimana perpaduan taat setia itu dibina dahulu sebelum membina dan membangunkan negara. Yang keduanya adalah mengurus keterbatasan, scarcity. Yang dikatakan scarcity ini adalah bermaksud keupayaan kerajaan pemerintah yang peduli kepada rakyat untuk menguruskan sumber dan kekayaan yang terhad dan sedia ada dan akhirnya terus mengangkat martabat negara bangsa itu sendiri. Dalam dinamisme pembinaan negara dan negara bangsa ini, kita tahu ya, UMNO, Barisan Nasional UMNO sebelum UMNO, MCA dan juga MIC membentuk yang disebut sebagai Perikatan Pilihan Raya 1955. 52 kerusi dipertandingkan, 51 kerusi mereka menang, dan refleksi daripada itu akhirnya penjajah melihat bahawa sudah ada kesepaduan sosial taat setia dalam kalangan ketiga kaum utama ini, dan mereka berhak untuk diberi untuk mentadbir urus negara dalam kemerdekaan pada tahun 1957. Dan semangat itu, Setiakawan itu diterjemahkan semula dengan lebih baik oleh Allahyarham Tun Razak pada tahun 1971 yang dikenali sebagai Barisan Nasional pada hari ini ya. Jadi apa yang dibawa oleh Barisan Nasional ini dalam pentakrifan negara bangsa? Jelas dalam ilmiah kita melihat ini adalah ketamadunan payung anak watan, di mana tanah ini sudah sedia ada tuannya, dan kemudian ada kelompok-kelompok yang dibawa masuk, dan mereka ini bekerja, berkepentingan, beranak pinak di sini, dan akhirnya mereka merasakan bahawa tanah ini adalah sebahagian daripada naluri mereka. Dan kemudian berlaku persemapakatan, dan bukan mudah satu-satu kelompok induk untuk memberi sesuatu yang berharga kepada kelompok yang datang, dan kelompok yang datang itu pula mereka sanggup memperakui kelompok induk, dan kemudian chemistry atau keserasian itu berlaku yang kita terjemah hari ini sebagai social contract. Dan ini jelas apabila satu kumpulan lagi yang tidak boleh berada dalam pentakrifan negara bangsa itu, mereka melihat kita tidak boleh memperakui kaum induk itu, ya, dan dalam waktu yang sama tanah ini kosong dan semua orang boleh datang dan semua orang boleh memperakui. Mungkin istilah Malaysia boleh diterjemahkan dalam hal ini. Jadi apabila pertembungan negara bayangan itu berterusan, rakyat akan terkeliru. Dan kalau berterusan pengeliruan ini, evolusi dan revolusi dari segi pemikiran itu akan berterusan, dan jika tidak dibenteras dengan sewajarnya, ia akan boleh memudar, dia akan boleh menghakis taat setia kawan yang telah pun dipasakkan oleh bapa-bapa negara kita terdahulu. Baik, satu ketika dulu saya bersama dengan Datuk Seri, dan di depan ni adalah saudara Haji Adnan Seman.
kita berbicara tentang politik. Yang akhirnya hari ini saudara Adnan Semar menjadi calon di Bandar Tun Razak. Jadi saya yakin dengan hujah yang diberikan Datuk Seri 5 tahun lagi lah. InsyaAllah. Amin. Amin. Kalau ada rezeki itu insyaAllah. Baik Datuk Seri, bila kita melihat soal kepentingan kita untuk memastikan negara dalam keadaan baik, apa sebenarnya tanggungjawab utama yang perlu dilihat oleh rakyat dan pengundi pada 9 hari bulan ini untuk memastikan kelangsungan kepada generasi yang akan datang ni berterusan? Silakan Datuk Seri. Kalau kita tengok Barisan Nasional yang telah mentadbir negara daripada mula sehingga ke hari ini, apa kekurangan? Nikmat semua kerajaan sediakan, kerajaan bagi persekolahan, segala-galanya disediakan. Kalau rakyat dihasut, disuruh benci, apa saja kerajaan buat, dia kata tanggungjawab kerajaan. Memang betul, tanggungjawab kerajaan. Kerajaan buat apa yang kerajaan boleh buat. Tetapi kalau kita tidak dapat menilai dan menghargai apa yang telah dilakukan oleh kerajaan Barisan Nasional, maka mereka akan ketinggalan. Sebab bagi kita sebagai pemimpin akar umbi, kita dapat merasai kesusahan, keperluan rakyat di bawah, maka kitalah yang menjadi penghubung kepada rakyat di bawah untuk mendapat apa saja jua kenikmatan daripada kerajaan pusat. Sebab itu kerajaan memainkan peranan yang penting untuk memastikan bahawa rakyat dapat pembelaan. Kalau kita lihat pemimpin-pemimpin Barisan Nasional, mereka bekerja untuk rakyat. Mereka turun ke bawah. Yang jadi menteri, weekend balik ke kawasan, pergi jumpa rakyat, ambil berat. Kalau kita tengok perbankan, mereka tak buat kerja-kerja macam ni. Mereka memain isu-isu nasional, menghangatkan suasana, memberi kebencian kepada kerajaan. Sebab itu bagi saya, rakyat kena bijak memilih apa yang mereka hendaki. Hari ini anak-anak mereka terjamin mendapat nikmat, dapat sekolah, dapat pergi ke kolej, dapat pergi ke universiti, mendapat pekerjaan yang disediakan oleh kerajaan. Ini nikmat. Kalau kita tak jaga, kita akan rugi dan ketinggalan. Saya nak sentuh sikit tentang bila Datuk Seri berada dalam perhubungan UMNO negeri, sudah pastilah yang paling merusingkan apabila ada rasa tidak puas hati tentang calon tadi membawa kepada soal boikot dan sebagainya. Kalau kita melakukan boikot ataupun mengkhianati ini, menampakkan soal semangat setiakawan itu tidak ada. Apa nasihat Datuk Seri kepada mereka ni? No, bagi saya kadang-kadang keadaan tu kita kena bagi macam 2-3 hari bagi meredakan. Kita tahu bahawa bila tak dapat jadi calon, bila tak terpilih untuk bertanding, maka kekecewaan itu akan emosi membawa diri mereka marah kepada para parti. Sebab itu bagi saya nak nasihat mereka, tengoklah orang-orang yang tak terpilih, orang-orang yang di bawah yang masih bekerja untuk parti, taat, sayang pada parti, walaupun tak dapat tempat, tak pernah kecewa, bekerja untuk parti. Ini perlu jadi contoh kepada kepimpinan yang rasa kecewa. Jangan saya kata kita tak dapat. Dulu kita jadi imam. Sekarang apa salah kita jadi makmum? Orang lain jadi imam. Takkan kita saja all the time nak tinggal. Kita kena ikut turutan macam tu. Bagi saya, kalau mereka rasa kecewa, banyak lagi orang kecewa. Tempat amat terhad. Jadi peluang diberikan dengan kadar dan kadar. Betul. Allah Ta'ala izinkan, dia boleh bertanding lah. Kadang-kadang mereka lupa kadar dan kadar ini. Mereka rasa kalau tak ada, mereka saja yang boleh bertanding. Sebab tu bagi saya nak nasihat, dalam pemilihan UMNO yang akan datang pun sama juga. Sama juga. Jadi kita kena percayalah perkara-perkara ni. Kita tak boleh kecewa. Kita bekerja untuk parti. Kita taat kepada pemimpin kita. Kita nak melakukan terbaik kerana kita tahu pemimpin kita akan membawa negara ni negara baju. Jadi kita berilah kepimpinan kita hari ini untuk menilai dan memilih siapa saja yang mereka rasa layak. Kita sebagai orang parti bekerja, beri kekuatan pada parti. Tak kira siang, pagi, petang, siang, malam. Kita kerja, kita nak memastikan kemenangan calon Barisan Nasional, kerajaan yang mentadbir hari ini yang telah terbukti melakukan terbaik untuk rakyat di negara. Tak kira lah MCA, MIC ataupun UMNO. Tak kira. All the parties. Baik, seminit daripada aku untuk kita menutup perbincangan kita hari ini. Okay. Seminit.
Yang pertama, salam rindu kepada abah dan ibu di Parlimen Langkawi lah. Semoga mereka dapat menterjemah undi dengan baik. Yang keduanya, negara akan stabil bila ada perpaduan dan setiakawan. Negara tidak akan stabil bila tidak ada perpaduan. Bila tidak ada perpaduan, negara tidak akan generate kekayaan. Bila tidak dapat generate kekayaan, maka tidak akan wujud peluang ekonomi. Bila tidak wujud peluang ekonomi, maka tidak wujud peluang pekerjaan. Bila tidak wujud peluang pekerjaan, rakyat akan lapar. Bila rakyat lapar, rakyat akan mengamuk. Bila rakyat mengamuk, negara tidak akan selamat. Dan bila negara tak selamat, kita akan dijajah semula. Setiakawan itu perlu. Baik, terima kasih Ko. Satu ungkapan yang penuh makna. Terima kasih Datuk Seri kerana sudi bersama dengan Ruang Bicara. Apapun kita mengharapkan segala apa yang dinyatakan oleh dua tetamu kita tadi dapat dicuplik dengan baik oleh kita, kerana 9 hari bulan merupakan satu tarikh yang cukup istimewa untuk kita meletakkan kesepaduan dan juga penerusan kepada soal pentadbiran negara agar lebih terjamin. InsyaAllah kita jumpa di lain masa. Salam hormat. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perdana Menteri menyatakan adakah Perdana Menteri telah membangkitkan isu aset-aset yang dirampas. Tapi duit itu ada di mana? 400 juta duit di Switzerland tidak dituntut dan tak mahu menuntut. 1MDB telah mendapat jaminan guarantee, jaminan daripada IPIC untuk hutang yang diterbitkan oleh 1MDB. Nilai hutang itu 3.5 bilion US. Pihak IPIC apabila memberi jaminan meminta 1MDB membayar cagaran untuk hutang tersebut. Dan 1MDB telah membayar deposit ke dalam syarikat Abang BBI. Katalah saya ada duit RM10,000, RM10,000 dan saya deposit duit itu di dalam akaun Maybank saya. Katalah Maybank tu bagi hutang RM5,000 kepada Abang Rafi saya. Untuk Abang Rafi beli motor. RM5,000 lagi diberi kepada Buya ni. Buya beli peti ais RM5,000. Kalau saya nak dapatkan balik deposit saya itu, adakah patut saya pergi ambil motor Abang Rafi atau saya ambil peti ais si Buya? Tak patut kan? Sebab itu bukan hak saya. Hak saya di mana? Deposit yang telah dibayar ke dalam bank tersebut. Samalah ceritanya di sini, tuan-tuan dan puan-puan. Dana itu kami bayar kepada Abang BBI. Maka hak kami dan tuntutan kami ialah dari Abang BBI. Kami tidak boleh tuntut hartanah di Amerika Syarikat itu. Kami tidak boleh tuntut hasil daripada movie filem Wall Street, Wolf of Wall Street itu. Kami tidak boleh tuntut kapal layar Ikhwan ini. Ya, dan di sini 1MDB telah menandatangani pada bulan Disember 2017 telah menandatangani suatu perjanjian penyelesaian bersama kumpulan IPIC. Dan di bawah perjanjian penyelesaian itu kami akan membuat rundingan secara jujur untuk dapatkan balik dana yang telah dideposit itu. Berita dan informasi sahih, tepat, mantap. Pertama di lokasi, dari segenap pelusuk negara. Saksikan Buletin Bernama hanya di Bernama News Channel. Yes, Malaysia feel that there's a greater need to create an awareness
of the CSR activities in Malaysia. So basically from this platform we encourage people to branch off, to create their own CSR around this area of conversation. CSR ni sebenarnya boleh memberi kita kekuatan untuk kita bekerja sebenarnya, bekerja untuk orang lain. Jangan lupa saksikan CSR Malaysia setiap hari Sabtu 8:30 malam di Bernama News Channel. Buletin Bernama 10 malam bersama saya Hilmi Ashley dan berikut dua utama. Mesej tular mengenai etika berpakaian, hari mengundi tidak benar. Juga pengerusi BN harap lebih ramai perwakilan Cina dalam kabinet kerajaan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR buat pertama kali menjalankan operasi sistem pengurusan maklumat pilihan raya umum di Menara SPR sejak ia dirasmikan pada 9 Mac 2016. SPR juga buat julung kalinya menyediakan kemudahan pusat media bagi kegunaan semua wakil agensi berita dalam dan juga luar negara di menara berkenaan yang sudah dibuka pada hari penamaan calon PRU ke-14 Sabtu lalu. Pusat media ini mampu menempatkan kira-kira 120 pengamal media dan dibuka setiap hari bermula 9 pagi hingga 10 malam sehingga hari pengundian. Pelbagai kelengkapan disediakan antaranya ruangan kerja wartawan, bahan barujukan PRU 14, ruangan studio mini, ruangan lintas langsung, bilik sedia media dan paparan skrin keputusan penuh pilihan raya. Selain kemudahan-kemudahan untuk kru-kru teknikal untuk mengecas kelengkapan, di samping itu juga kami menyediakan Wi-Fi zone bagi memudahkan rakan-rakan media berurusan dalam menjalankan tugas masing-masing. Selain itu, petugas SPR yang mengendalikan pengurusan maklumat akan ditempatkan di pusat media berkenaan sehingga 9 Mei nanti bagi memudahkan urusan operasi pilihan raya akan datang. Walaupun pengamal media dinasihatkan sentiasa membawa pas liputan pilihan raya yang dikeluarkan SPR untuk urusan keluar dan masuk di menara tersebut. Setiap individu yang memasuki menara berkenaan perlu menjalani pemeriksaan keselamatan untuk mengesan sebarang barangan yang tidak boleh dibawa masuk ke lokasi tersebut kerana dikhawatiri akan mendatangkan risiko kepada petugas dan orang awam. Buat masa ini, pada setiap hari kami akan menempatkan 2 ke 3 orang wakil daripada unit komunikasi korporat untuk berada di pusat media bermula daripada jam 9 pagi hingga 10 malam. Jadi rakan-rakan media yang mungkin berada di sini yang perlu kebantuan boleh berurusan dengan wakil-wakil Korporatkom. Kami akan bantu mana yang mampu. Bermula pada hari penamaan calon PRU 14, Menara SPR diwartakan sebagai kawasan larangan kepada orang ramai. Justru anggota polis dan pegawai rela ditempatkan di kawasan tertentu bagi mengawal keselamatan dan pergerakan keluar masuk setiap individu ke menara berkenaan. SPR turut menetapkan beberapa peraturan yang perlu dipatuhi orang ramai untuk memastikan segala proses pengendalian pilihan raya di menara berkenaan berjalan lancar. Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR pada Isnin menjelaskan bahawa mesej mengenai etika berpakaian hari mengundi yang tular di media sosial adalah tidak benar. Sebaliknya, pengerusi SPR Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah berkata SPR tidak menetapkan etika berpakaian seperti kaidan ke pejabat. Dalam satu kenyataan, Tan Sri Muhammad Hashim berkata pihaknya tidak akan menghalang mana-mana pengundi daripada masuk ke tempat mengundi hanya kerana faktor pakaian. Tidak ada peruntukan pilihan raya menjelaskan syarat berpakaian melainkan Seksyen 26(1)(G) Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 yang menetapkan seorang pengundi dilarang masuk tempat mengundi jika memakai pakaian atau peralatan yang memaparkan nama calon, simbol atau lambang parti politik ketika hari mengundi. Sebagai itu, SPR menasihati orang ramai supaya berhati-hati dan menapis maklumat tidak sahih berkaitan pilihan raya di lebih-lebih lagi media sosial dan diminta merujuk terus kepada SPR menerusi talian 03 88 92 7018.
Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menasihatkan agar rakyat Malaysia memilih pemimpin berdasarkan logik, akal serta tidak berasaskan emosi semata. Jelas beliau, pemimpin yang terbaik untuk rakyat adalah mereka yang selama ini membawa perubahan serta mementingkan kesejahteraan mereka yang diwakili. Bukan main emosi, bukan main slogan, bukan tabur fitnah, bukan mengejar agenda peribadi. Itu bukan kriteria, tuan-tuan. Kalau kita gunakan akal fikiran kita, hanya satu saja, iaitu siapa yang boleh menjadikan hidup kita lebih baik lagi masa akan datang. Datuk Seri Najib berucap sempena merasmikan Sekolah Kebangsaan Kampung Bahagia Batu Sapi di Sandakan Sabah pada Isnin. Bangunan yang digunakan semasa pembukaan sekolah ini merupakan bangunan kayu lama dan menjadi tempat program pendidikan UNICEF dengan status menumpang sepenuhnya di Sekolah Kebangsaan GAS. Namun pembangunan dan penambahbaikan Sekolah Kebangsaan Kampung Bahagia adalah untuk menunaikan permintaan rakyat bagi menampung keperluan pendidikan penduduk di kawasan ini. Perdana Menteri merangkap pengerusi Barisan Nasional menyatakan keperluan kerajaan BN agar lebih ramai perwakilan daripada masyarakat Cina dalam Kabinet Kerajaan selepas pilihan raya umum ke-14. Beliau berkata ia bagi memastikan Kabinet Kerajaan mempunyai perwakilan dari kalangan pemimpin-pemimpin berbilang kaum supaya semua masyarakat dapat diberi perhatian oleh kerajaan. The Chinese together with the others, principally with UMNO, can form a strong government that can fight for all, including the Chinese community. And as Prime Minister, I want a strong Chinese representation in the BN. Beliau berucap dalam program Bersama Rakyat Masyarakat Tionghoa Sandakan di Sabah pada Isnin. Jelasnya kebanyakan pengundi Cina mengundi calon DAP pada pilihan raya umum lalu menyebabkan Kabinet tidak mempunyai jumlah wakil masyarakat Cina yang sewajarnya di peringkat kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Democracy is a game of numbers, as they say. With only 23-24% of the population, the Chinese on their own cannot form the government. Terdahulu, Datuk Seri Najib dalam lawatan sehari ke Sabah telah merasmikan Sekolah Kebangsaan Kampung Bahagia Batu Sapi sebelum meluangkan masa bersama masyarakat Tionghoa Sandakan dan kemudian menghadiri Majlis Bersama Rakyat Parlimen Kalabakan Tawau. Dalam pada itu, kecekapan Kerajaan Barisan Nasional dalam menguruskan ekonomi membolehkan negara menyimpan dana untuk diberikan kepada rakyat dengan menaikkan sekali ganda bayaran Bantuan Rakyat Satu Malaysia atau BRIM. Datuk Seri Najib berkata kerajaan BN sentiasa mendahulukan rakyat dalam mengambil sebarang keputusan di peringkat persekutuan. Apa lagi kita boleh buat pada rakyat? Tengok. Kerana kecekapan kita menguruskan ekonomi negara, ada dana lebih sikit, tuan-tuan. Saya kata, kalau ada dana lebih, kita pulangkan balik pada rakyat. Saya kata. Cara yang terbaik kita pulangkan balik pada rakyat adalah melalui BRIM. 7 April lalu, Datuk Seri Najib mengumumkan tambahan bayaran kepada semua penerima sedia ada serta mewujudkan satu lagi kategori penerima baharu. Antaranya bagi isi rumah berpendapatan RM3,000 ke bawah. Bayaran BRIM pada Jun dan Ogos depan akan ditingkatkan masing-masing kepada RM800 sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan RM2,000. Selain itu, kategori baharu diperkenalkan iaitu isi rumah berpendapatan antara RM4,000 hingga RM5,000 sebulan akan menerima bayaran RM700 yang dibayar pada Jun dan Ogos ini.
SEMA? Kejap. Terima kasih. Dah daftar sebagai pemilih kan? Pastikan maklumat betul. SPR menyediakan aplikasi My SPR SEMA. Dengan My SPR SEMA, anda boleh membuat semakan maklumat pemilih. Mudah bukan? Muat turun My SPR SEMA sekarang. Dalam Plan Pembangunan 30 Tahun Negeri Sembilan 2015-2045, Negeri Sembilan akan terbuka dan pembangunan di Negeri Sembilan amat rancak. La tahaf wa la tahzan. Jangan risau, jangan bersedih. Kita sama-sama kita bentuk negeri ini. Seperti yang menjadi falsafah Kerajaan Negeri Sembilan, iaitu memakmurkan negeri, mensejahterakan rakyat. Bukti bukan sekadar janji. Bertemu kembali. Masuki hari kedua berkempen bagi pilihan raya umum ke-14, setiap calon bagi kawasan Parlimen dan Dewan Undangan Negeri DUN yang ditandingi kini giat bertemu rakyat sebelum detik penentuan 9 Mei ini. Di Melaka, Ketua Puteri UMNO Datuk Mas Ermiati Samsudin yang juga calon BN bagi kerusi panas P134 Masjid Tanah mengatur strategi bagi mempertahankan kerusi Parlimen itu. Bagi Datuk Mas, percaturan kali ini adalah berbeza di Parlimen ini kerana buat kali pertama menyaksikan pertandingan 3 penjuru antara beliau dengan calon PKR, Datuk Dr. Sabirin Jaafar dan Muhammad Nasir Othman dari PAS. Alhamdulillah, walaupun masuk ke hari kedua tetapi jentera-jentera dalam Parlimen Masjid Tanah kita telah pun bersiap sedia lebih awal dan seperti dijangkakan ada 3 penjuru dan setiap hari ada saja aktiviti yang telah pun disusun atur bersama dengan akar umbi dan juga jentera dan kita melihat bahawa semua jentera berusaha dengan cukup keras dan juga gigih dan saya rasa syukur sangat kerana mereka sangat-sangat membantu. Jadi itu antara kekuatan yang ada di dalam Parlimen Masjid Tanah. Bukan hanya UMNO tetapi dari segi komponen Barisan Nasional juga sangat-sangat membantu. Beliau berkata demikian sebelum melakukan walkabout beramah mesra dengan rakyat di Pekan Masjid Tanah, Melaka pada Isnin. Beliau berkata hatinya sungguh dekat dengan pengundi di Parlimen ini memandangkan anak jati kampung Pai Lebar itu kerap turun padang walaupun bukan musim pilihan raya. Justru tidak hairanlah masyarakat di kawasan ini mengharapkan Ketua Puteri UMNO itu sekali lagi mewakili mereka di peringkat persekutuan. Mungkin berjaya nampaknya yang boleh pada mata kasar makcik okeylah. Macam harapkan apa lagi untuk Masjid Tanah ni? Apa lagi? Dapat bangun lagi macam yang ada lagi yang baik lagi. Okeylah, kita biasa kan. Kurang GST ke, barang-barang kurang, makanan kurang mahal sikit lah. Tapi niat jangan naik lagi lah. Sama-sama lah, semua pun sama. Bila kita susah pun dia ada tolong juga. Macam itulah lagi mau yang susah punya orang bagi tolong sikit lah. Empat teras utama, struktur, sejahtera, sihat dan selamat menjadi agenda jangka panjang calon BN Setiawangsa Tan Sri Dr. Hasnan Rafiq untuk memenuhi harapan penduduk di Parlimen tersebut. Katanya manifesto itu mengambil kira agenda yang sudah diwujudkan termasuk yang belum dilaksanakan ketika beliau menjadi wakil rakyat Parlimen itu selama 13 tahun sebelum ini. Katanya empat teras utama itu diperkasakan menerusi 8 inisiatif utama iaitu keusahawanan, pendidikan, perumahan, agama, sukan, keselamatan, komuniti dan remaja serta wanita. Antaranya mempermudahkan proses pelesenan untuk usahawan muda dan baru, memberi kursus e-usahawan secara percuma untuk membuka ruang perniagaan, menambah sumbangan kerajaan kepada kesemua persatuan ibu bapa dan guru di 28 buah sekolah di kawasan itu, selain meningkatkan kualiti dan bilangan kelas tuition percuma di kawasan perumahan kerajaan. Sementara aku janji selanjutnya pula meliputi menambah bilangan kawasan rukun tetangga KRT untuk mempromosikan skim rondaan sukarelawan. Manifesto yang dilancarkan pada hari ini adalah hasrat rakyat di Setiawangsa selepas Setiawangsa diwujud
sejak tahun 2003 dan pilihan raya yang pertama pada tahun 2004. Cadangan yang datang daripada akaun umbi. Dan cadangan-cadangan itu selepas tahun 2004 sehingga iaitu 14 tahun sehingga hari ini, itu yang kita masuk dalam manifesto. Manifesto ini adalah teras yang perlu dilaksanakan di Setiawangsa dan aku janji saya sebagai calon Barisan Nasional untuk meyakinkan rakyat di Setiawangsa untuk mengundi Barisan Nasional dan memberi peluang pada kita sekali lagi pada 9 bulan Mei. Bertemu selepas memperkenalkan manifesto yang bertemakan Jiwa Setiawangsa pada Isnin di Ibu Negara. Bekas Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat itu merupakan muka lama yang diumumkan sebagai calon BN pada PRU ke-14 dan pernah mewakili Parlimen Setiawangsa selama 2 penggal selepas memenangi kerusi itu pada PRU 11 dan PRU 12. Isu mengenai cukai barang dan perkhidmatan GST tidak harusnya menjadi polemik politik khususnya ketika tempoh berkempen usi PRU14, baliknya ia harus dilihat dalam sudut pembangunan dan pentadbiran negara. Naib Chancellor UKM yang juga Jawatankuasa Dasar Menotari MPC Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali berkata, isu itu menjadi agenda utama pembangkang kerana ia merupakan isu menyeluruh dan melibatkan semua peringkat masyarakat. Sebab GST ini dia kerana sistem itu dia melibatkan ramai ataupun keseluruhan masyarakat. Dia macam hujan lah. Maksudnya hujan tu kena pada semua orang. Jadi kalau kita nak bawa isu yang kena pada semua orang, cari isu-isu sedemikian. Tapi bagi saya rugilah kalau perkara-perkara begini yang menjadi pertaruhan. Sebab ekonomi ini dia banyak kaitan-kaitan dengan perkara-perkara yang lain. Kelangsungan ekonomi itu yang bagi saya penting. Malaysia bukan lagi sebuah negara miskin. Malaysia adalah sebuah negara yang sedikit lagi nak mencapai tahap pendapatan tinggi. Kita tidak boleh ingat Malaysia ini sebagai sebuah negara macam tahun 80-an. Bercakap kepada Bernama News Channel di Terengganu selepas pra-pelancaran Majlis Profesor Negeri Terengganu baru-baru ini, beliau menasihatkan rakyat supaya lebih bersifat terbuka dan mengkaji keseluruhan isu atau agenda yang dibawakan pembangkang, khususnya melibatkan isu ekonomi. Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan juga menegaskan GST merupakan sistem percukaian terbaik dan ketika memperkenalkan sistem ini, kerajaan mengambil kira kesan ekonomi kepada rakyat khususnya yang berpendapatan rendah. Kumpulan berpendapatan rendah ni banyak juga kerajaan telah memperkenalkan pengecualian, zero rated dan sebagainya. Jadi bererti dalam basket of goods yang diguna pakai oleh kumpulan pendapatan rendah sebenarnya hanya kecil sahaja yang kena kepada GST. Jadi dan dia bukan punca kepada peningkatan kos sara hidup. Isu kos sara hidup bukan bermula apabila diperkenalkan GST. Dia nampak macam seolah-olah macam dia berdekatan tetapi sebenarnya tidak. Jadi saya merasakan isu kos sara hidup mesti ditangani melihat kepada punca sebenarnya dalam konteks rantaian, dalam konteks pembekalan, dalam konteks persaingan, dalam konteks produktiviti, bukan GST. Jadi cukai ini bukan rompakan. Seluruh dunia kerajaan bergantung kepada pungutan cukai. Yang penting pungutan cukai yang adil, saksama, cekap dan manfaatnya itu dipulangkan balik dalam konteks pembangunan negara. Tegas beliau, rakyat seharusnya bijak untuk menapis sebarang isu yang dibawakan pembangkang supaya tidak mudah terpedaya dengan helah politik mereka. Penglibatan anak muda dalam gerakan koperasi amat penting bagi mencapai sasaran perolehan industri itu sebanyak 50 bilion ringgit menjelang tahun 2020. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Kabinet KK, Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, setakat ini 2.5 juta belia di seluruh negara terlibat dalam gerakan koperasi. Datuk Seri Hamzah berkata Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM dengan kerjasama Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad atau Angkasa memberi pendidikan serta latihan kepada golongan belia untuk meningkatkan pelibatan mereka dalam koperasi. Bukan hanya dari segi modal perniagaan, tapi juga dari segi konsep bantu-membantu. Kalau dari segi modal perniagaan, SKM akan cuba untuk memberikan bantuan melalui grant dan juga pinjaman. Dan setakat ini daripada pendapatan perolehan seluruh koperasi kita telah pun mencapai 40.24 bilion ringgit setakat tahun 2017.
Beliau ditemui selepas merasmikan program belia berkoperasi di Selama Perak pada Isnin. Katanya geran bantuan pembangunan berjumlah 2.1 juta ringgit diperuntukkan kepada koperasi golongan muda untuk tahun 2016 dan 2017. Ia bertujuan menaik taraf infrastruktur perniagaan dan meningkatkan produk imej koperasi. Dari segi perniagaan kecil-kecilan, runcit, kita nak supaya semuanya dilakukan melalui koperasi belia. Jadi kalau ini boleh kita lakukan, insya-Allah sasaran kita untuk mencapai 50 bilion ringgit itu akan tercapai. Katanya 1.36 juta ringgit sudah diagihkan kepada koperasi sekolah pada 2016 dan 2017 serta 743 ribu ringgit kepada koperasi belia pada tempoh sama. You ada berniaga online ke? Online tak pernah, tapi shopping tu ada lah. Universiti tak tahu pasal ekonomi digital Malaysia dan IR 4.0. Oh, saya tahulah. Ini mesti mengenai industri yang mengekspor musangging kan? Ish, cerita seduran pula dia ni. Bukanlah. Di bawah dana strategik pelaburan domestik, kerajaan ada menyediakan geran sebanyak 245 juta ringgit bagi menaik taraf kemudahan smart manufacturing. Smart manufacturing ni seperti kereta elektrik, artificial intelligence. Ya, betul. Dan kerajaan ada memberi galakan cukai dengan menggalakkan allowance modal sehingga 200%. IR 4.0 bertujuan untuk mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan kepada graduan kita dengan gaji yang lebih lumayan untuk menempuh zaman yang lebih optimis. Bertemu kembali. Jabatan Perpaduan dan Integrasi Nasional menyahut cabaran kerajaan melalui pelaksanaan NBOS berkolaborasi dengan NGO luar menjayakan program mendekati masyarakat setempat. Penganjuran program Anakku Jenis di peringkat Tabika Perpaduan Sabtu lalu memperlihatkan salah satu contoh pemikiran budaya kerja NBOS membantu kerajaan mencari idea-idea baru yang kreatif bersama agensi luar seperti Bank Rakyat dan McDonald's. Menurut Timbalan Pengarah Perpaduan Negeri Selangor, Nur Wahidah Zinalibdin, objektif program ini adalah untuk menggalakkan kerjasama antara NGO untuk kebaikan masyarakat, terutama untuk kanak-kanak. Sebenarnya untuk anak-anak prasekolah, kita bukan saja mendedahkan mereka dengan pendidikan di dalam kelas, tapi sebaliknya program sebegini kita dapat tingkatkan semangat mereka, keyakinan mereka untuk berdepan dengan orang ramai, dan sedikit sebanyak program sebegini kita dapat mencungkil bakat mereka yang mana ia membantu mereka dalam proses tumbesaran mereka di peringkat persekolahan kelak nanti. Program Anakku Genius adalah program tabika perpaduan yang diadakan setiap tahun mendedahkan kanak-kanak tabika perpaduan dari Tabika Perpaduan Taman Kota Ceras seramai 30 orang mengasah bakat dalam pelbagai bidang selain dari ilmiah juga kepada bakat seni dan kreatif. Berkolaborasi bersama Bank Rakyat Cawangan Jalan Tangsi Kuala Lumpur sebagai penaja utama pertandingan mewarna untuk 30 kanak-kanak tabika berusia 5 hingga 6 tahun dapat memberi impak positif kepada mereka. Saya merasakan ini salah satu acara yang mana kita boleh bersama-sama dengan komuniti bagi mengeratkanlah silaturahim dan seterusnya dapat mempromosikan produk-produk kami dengan lebih baik lagi. McDonald's di Jamal juga menaja 100 chicken burger dan 100 apple pie pada program ini sekaligus menunjukkan kerjasama harmoni dalam mendekati masyarakat setempat. Sekian Buletin Bernama waktu ini. Teruskan bersama Bernama News Channel. Ikuti kami di Facebook, Instagram, Twitter dan YouTube. Semuanya tentang anda. Saya Halim Ashley. Assalamualaikum dan jumpa lagi.
kita beriltizam untuk sentiasa meninggikan peranan dan seterusnya martabat wanita di dalam negara kita. Tahun 2018 adalah tahun memperkasa wanita. Marilah mari pergi mengundi, jangan lupa kewajiban. Sudahkah anda semak status pendaftaran sebagai pengundi dan lokasi tempat anda untuk mengundi? Mudah saja. SPR menyediakan kemudahan untuk anda menyemak status dan tempat mengundi dengan menggunakan aplikasi Mudah Alih, carian di laman sesawang dengan menaik myspr.semak. Pilih aplikasi telefon anda. Tekan semakkan daftar pemilih. Masukkan nombor kad pengenalan anda. Tekan semak. Semakkan status daftar pemilih dan maklumat daftar pemilih disahkan akan tertera. Aplikasi ini juga anda boleh menyemak senarai calon yang bertanding dan mengetahui keputusan pilihan raya. Bagi mereka yang sudah layak, jalankan tanggungjawab anda sebagai pemilih. CSR Malaysia feel that there's a greater need to create an awareness of the CSR activities in Malaysia. So basically from this platform we encourage people to branch off to create their own CSR around this area of conversation. CSR ni sebenarnya boleh memberi kita kekuatan untuk kita bekerja sebenarnya. Bekerja untuk orang lain. Jangan lupa saksikan CSR Malaysia setiap hari Sabtu 8:30 malam di Bernama News Channel.
Selamat Pagi Kuala Lumpur. Ada yang keluar seawal pagi, memandu kereta sendiri, menaiki teksi, bas awam ataupun tren. Sudah sampai ke destinasi dituju? KL ni pergi petang siang malam je. Cepatlah sikit. Sektor pengangkutan Malaysia berada pada kedudukan ke-11 terbaik dunia oleh Forum Ekonomi Dunia Indeks Kompetitif Global 2016-2017. Malah dalam ranking itu, rakyat Malaysia mendapat nilai terbaik untuk perjalanan setiap hari mengatasi Indonesia, Thailand, Vietnam dan Filipina. Jalan utama di Lembah Kelang sentiasa sibuk dan jalan ini menghubung kepada hub utamanya, Kuala Lumpur. Kuala Lumpur meliputi kawasan seluas 243 km dengan anggaran 8 juta pemilik kenderaan. Setiap hari, secara purata, dianggarkan 4 juta kenderaan direkodkan keluar dan masuk ibu kota. Setiap lorong hanya boleh menampung 800 sehingga 1,200 kenderaan setiap jam. Ini menyebabkan 40% kenderaan terperangkap dalam kesesakan kerana ketidakseimbangan ini. Lebih 79% penduduk Kuala Lumpur bergantung kepada pengangkutan persendirian. Manakala 8% bergantung kepada pengangkutan awam. 11% lagi menggunakan gabungan antara pengangkutan awam. Pengangkutan awam seperti tren menjadi pilihan warga kota. Menyedari kepentingan itu, kerajaan memperkasakan projek perkhidmatan tren di Lembah Kelang. Ia bermula dengan KTM komputer pada 1995, Ampang Line pada 1996, kemudian Kelana Jaya Line yang dibuka 2 tahun kemudian. Pada tahun 2003, KL Monorail pula beroperasi di pusat bandar Kuala Lumpur. Dan hub utamanya, Kuala Lumpur Central. Dikenali dengan KL Central, ia menghubungkan semua stesen tren di Kuala Lumpur. Dibuka pada 16 April 2001 dan berkeluasan 290,000 meter persegi, KL Central dikunjungi 180,000 pengunjung setiap hari. Fantastic railway to travel. It is very convenient for all citizens of Malaysia. Dengan KL ni orang boleh mensakitkan hati. Lagi senang kalau naik public transport. Because it's more convenient for me. Jalan-jalan je. Inilah projek infrastruktur mega.
isu semasa, merangkumi politik, ekonomi, sukan serta hiburan. Membawakan anda agenda pentas dunia. Saksikan BUAL BICARA setiap Isnin hingga Jumaat di BNC. Marilah mari pergi mengundi. Jangan lupa Sudahkah anda semak status pendaftaran sebagai pengundi dan lokasi tempat anda untuk mengundi? Mudah saja. SPR menyediakan kemudahan untuk anda menyemak status dan tempat mengundi dengan menggunakan aplikasi mudah alih carian di laman sesawang dengan menaik myspr.semak. Pilih aplikasi telefon anda. Tekan semakkan daftar pemilih. Masukkan nombor kad pengenalan anda. Tekan semak. Semakkan status daftar pemilih dan maklumat daftar pemilih disahkan akan tertera. Aplikasi ini juga anda boleh menyemak senarai calon yang bertanding dan mengetahui keputusan pilihan raya. Bagi mereka yang sudah layak, jalankan tanggungjawab anda sebagai pemilih. Inilah projek infrastruktur mega. Cepat, selesa dan menjimatkan. Perkhidmatan tren begitu popular sehingga mencatatkan lebih 1 juta penumpang sehari. Kepadatan pengguna tren ini menuntut kerajaan tampil dengan idea baharu, iaitu sistem pengangkutan transit aliran massa ataupun MRT. Cadangan projek MRT telah dibuat pada 2009 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. That is why, as a government, we have given public transportation a key priority as part of our transformation program. When I took over office in 2009, I realized that without an efficient, modern, reliable, seamless connectivity in terms of public transportation, you cannot call Kuala Lumpur a world-class city. Pelaksanaan projek ini bukan sahaja bagi memantapkan sistem pengangkutan awam di Lembah Kelang, malah membantu ekosistem syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS dalam industri pembinaan di negara ini. Kerajaan meletakkan sasaran 50% nilai kontrak bagi MRT jajaran Sungai Buloh Kajang kepada syarikat Bumiputera. Projek mega ini melakar sejarah dunia apabila pembinaan terowong dan stesen bawah tanah sejauh 51 km menggunakan teknologi paling canggih. Kali pertama Malaysia menggunakan gentian keluli konkrit bertulang yang dihasilkan sendiri oleh PKS tempatan. Selain itu, 10 mesin pengorek terowong atau Tunnel Boring Machine TBM termasuk TBM pemboleh ubah ketumpatan yang direka khas untuk formasi batu kapur juga digunakan dalam projek ini. TBM digunakan untuk menggali batu dan tanah dengan alat khas yang dipasang dengan kepala pemotong
yang berputar menotat seleri di pam di bahagian depan mesin untuk mengekalkan tekanan permukaan seleri dari konsistensi yang cair kepada pekat. Seleri yang pekat digunakan untuk mengisi kaviti dan menghalangnya terlepas ke permukaan, menghalang daripada runtuhan jalan. 8 TBM digunakan untuk membina terowong bawah tanah dan ia dilancarkan dari 4 tapak pelancaran. TBM berupaya membina dan membentuk gegelang terowong dan satu kunci atau keystone. Sebanyak 11,500 segmen diperlukan untuk membina terowong berkembang ini sepanjang 7.8 km. Dinding terowong harus kukuh untuk menghadapi tekanan kuat serta enapan akibat keadaan geologi tanah yang teruk. Untuk tempoh 2 tahun pembinaan, projek terowong ini memerlukan ribuan pekerja. Dan untuk itu, MMC Gamuda telah menubuhkan Akademi Latihan Terowong atau TTA untuk melatih pekerja tempatan bagi kerja-kerja pembinaan bawah tanah. Ini seiring dengan transformasi kerajaan untuk melatih Malaysia menjadi negara berpendapatan tinggi menjelang 2020. Jurutera Muda Malaysia telah menyahut cabaran untuk bekerja dalam projek infrastruktur paling kompleks di negara ini. Selepas kerja-kerja penerowongan siap, projek pemasangan trek landasan bagi seksyen bawah tanah dan bertingkat dilakukan serentak. Trek ini direka bentuk khas bagi mengurangkan bunyi dan getaran pada tren. Pengoperasian tren ini dijanakan dengan kuasa elektrik. Justru itu memerlukan pemasangan rel kuasa. Laluan pejalan kaki turut dibina di laluan tren supaya pengguna boleh menggunakannya jika berlaku kecemasan. 58 tren disediakan untuk laluan Sungai Buloh Kajang. Tren ini direka oleh BMW Group USA bertemakan Guiding Light, melambangkan ciri-ciri reka bentuk yang kukuh, moden, elegan dan tahan lama. Set tren yang lengkap dihantar ke depo Sungai Buloh, depo tren terbesar di Asia Tenggara. Untuk mengalakkan orang ramai menggunakan MRT, kemudahan seperti Park and Ride telah disediakan. Sebanyak 14 stesen menggunakan Park and Ride. Perkhidmatan bas perantara turut disediakan kepada pengguna. Sebanyak 300 bas digerakkan untuk memberi perkhidmatan kepada komuniti di sepanjang laluan. Setiap stesen bawah tanah mempunyai reka bentuk tersendiri yang menonjolkan keunikan persekitaran dan konteks sejarah. Reka bentuk stesen Muzium Negara diilhamkan sejarah pengangkutan dan tema peralihan adalah berdasarkan muzium sebagai tempat menyimpan sejarah. Terletak di Stadium Merdeka, tema bagi stesen Merdeka ialah kemerdekaan. Di sini, imej-imej patriotik dipaparkan melambangkan momen sejarah. Stesen Bukit Bintang terletak di segitiga emas Kuala Lumpur. Tema bagi stesen ini ialah dinamik. Stesen Teraza Exchange terletak di kawasan yang bakal menjadi pusat keuangan Kuala Lumpur. Oleh sebab Malaysia menjadi peneraju pusat keuangan Islam, tema stesen ini adalah Corporate Islamic. Stesen Cochrane dan Maluri terletak di kawasan Kuala Lumpur yang sedang ditransformasi oleh dua projek di generasi bandar. Kedua-dua stesen ini dijangka memainkan peranan dalam menghidupkan kawasan sekitar. Sistem canggih bertaraf dunia, stesen dan gerabak yang luas serta selesa adalah antara ciri-ciri MRT.
dianggarkan 400,000 penumpang menggunakan tren ini setiap hari. MRT satu kejayaan cukup membanggakan dalam nama baik rangkaian pengangkutan awam negara kita. Terdapat banyak kebaikan yang telah dikecapi oleh rakyat semenjak bermulanya operasi MRT ini. Sebagai contoh, ramai daripada mereka menggunakan perkhidmatan MRT ini kerana ianya lebih cepat untuk mereka bergerak daripada point A kepada point B. Seterusnya, penjimatan yang dialami oleh mereka kerana tambang MRT ini sebenarnya sangat murah jika dibandingkan mereka memandu yang mungkin perlu membayar pelbagai jenis kos minyak, kos tol, kemudian itu traffic jam yang kadang-kadang boleh menjadi melampau yang perlu dihadapi pada setiap hari. Jadi salah satu daripada peranan MRT itu ialah mengurangkan tekanan jiwa kita terpaksa melalui traffic jam yang melampau ini. Jadi satu kajian telah menunjukkan bahawa secara purata di dalam setahun sekiranya kita sama-sama menggunakan menggunakan train MRT ini, kita dapat menjimatkan berjuta-juta jam daripada mengharungi traffic jam. Boleh attach dengan banyak stesen yang dekat dengan saya punya tempat pergi. Because easy for me, I can go a lot of shopping. Like Narori can go Sunny Velocity, Bukit Bintang can go Pavilion, Times Square, and other place some more. It's easier lah, more convenient, tak ada traffic, avoid traffic and stuff. Very much better. I prefer MRT. Oh, it's really nice. I like the view though. Inilah projek infrastruktur mega. The Nation, a talk show from the Current Affairs desk with in-depth conversations on health, women, property, culture and performing arts. Only on BERNAMA News Channel. Accurate, legitimate, and packed with information. First on site with reports from across the country and around the world. Be in the know through BERNAMA News Bulletins. Only on BERNAMA News Channel. Tahun itu terima kasih banyak dah. Suka tak boleh nak cerita lagu mana suka. Kerajaan ditolong kita, bantu kita. Suka tak boleh nak cerita macam mana suka. Suka. Inilah projek infrastruktur mega. MRT mendorong aktiviti ekonomi dengan sambungan akses yang baik. Pelbagai kemudahan seperti institusi pendidikan, kesihatan serta pusat beli belah berada dalam lingkungan 500 meter di setiap stesen.
MRT dapat menjana ekonomi daripada pelbagai aspek. Secara langsungnya, projek MRT ini dapat memberikan peluang pekerjaan kepada kurang lebih 130,000 orang pekerja. Kemudian itu, ia dapat menjana ekonomi daripada aspek-aspek lain. Sebagai contoh, properti yang ada di sepanjang jajaran MRT ini, kita telah lihat banyak laporan mengatakan bahawa nilai hartanah itu menjadi semakin naik. Jadi itu adalah antara beberapa contoh yang dapat menunjukkan bagaimana projek MRT ini telah membawa perkembangan ekonomi kepada keadaan setempat. Usaha memantapkan pengangkutan di Kuala Lumpur tidak terhenti dengan MRT laluan Sungai Buloh Kajang. Kini fokus diberikan kepada laluan kedua, iaitu MRT Sungai Buloh Serdang Putrajaya. Laluan ini merangkumi Seri Damansara, Kepong, Batu, Jalan Sultan Azlan Shah, Jalan Tun Razak, KLCC, Tun Razak Exchange, Puchai Lama, Sungai Besi, Seri Kembangan, dan Cyberjaya. Mengikut kajian, laluan sepanjang 52.2 km dengan 37 buah stesen ini bakal memanfaatkan 529,000 penumpang sehari apabila siap beroperasi pada suku kedua 2022 nanti. Melalui transformasi Datuk Seri Najib Tun Razak, rakyat Malaysia akan lebih disambungkan dengan lebih banyak projek infra rakyat di negara ini. I was involved at the outset when we conceived the idea of having this MRT service. And today we see the launch of Line 1. And for me personally, it has brought home a feeling that you have done something very significant for the people of Malaysia. I'm so proud of the fact that this is a Malaysian project managed by Malaysians can succeed to be ahead of schedule and below budget. I think it's very rare that any country in the world could have achieved what we have done for Malaysia. Transformasi pengangkutan awam ini mengubah lanskap Lembah Kelang ke arah landasan lestari. Melalui transformasi Datuk Seri Najib Tun Razak, rakyat Malaysia akan lebih disambungkan kepada lebih banyak projek infra rakyat di negara ini. Bukan itu saja, rakyat Malaysia akan lebih disambungkan dengan siapnya projek MRT, projek transit aliran ringan 3 LRT3. Malah lembaran baru dalam pengangkutan awam darat di luar kawasan bandar apabila projek rel berkelajuan tinggi HSR Malaysia Singapura dan projek laluan rel Pantai Timur PLKI ECRL akan dilaksanakan. Transformasi pengangkutan awam ini mengubah lanskap Malaysia ke arah landasan lestari.
Buletin Bernama semuanya tentang anda dan berikut dua utama. Mesej tular mengenai etika berpakaian hari mengundi tidak benar. Juga lebih ramai perwakilan Cina diperlukan dalam kabinet kerajaan. Assalamualaikum dan salam hormat, bersama saya Hilmi Ashley dan terus ke perkembangan berikut. Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR pada Isnin menjelaskan bahawa mesej mengenai etika berpakaian hari mengundi yang tular di media sosial adalah tidak benar. Sebaliknya, pengurusi SPR Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah berkata, SPR tidak menetapkan etika berpakaian seperti kehadiran ke pejabat. Dalam satu kenyataan, Tan Sri Muhammad Hashim berkata pihaknya tidak akan menghalang mana-mana pengundi daripada masuk ke tempat mengundi hanya kerana faktor pakaian. Tidak ada peruntukan pilihan raya menjelaskan syarat berpakaian melainkan Seksyen 26/1/G Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 yang menetapkan seorang pengundi dilarang masuk tempat mengundi jika memakai pakaian atau peralatan yang memaparkan nama calon, simbol atau lambang parti politik ketika hari mengundi. Sebagai itu, SPR menasihati orang ramai supaya berhati-hati dan menapis maklumat tidak sahih berkaitan pilihan raya di lebih-lebih lagi media sosial dan diminta merujuk terus kepada SPR menerusi talian 03 88 92 7018. Dalam pada itu, SPR buat pertama kali menjalankan operasi sistem pengurusan maklumat pilihan raya umum di Menara SPR sejak ia dirasmikan pada 9 Mac 2016. SPR juga buat julung kalinya menyediakan kemudahan pusat media bagi kegunaan semua wakil agensi berita dalam dan juga luar negara di menara berkenaan yang sudah dibuka pada hari penamaan calon PRU ke-14 Sabtu lalu. Pusat media ini mampu menempatkan kira-kira 120 pengamal media dan dibuka setiap hari bermula 9 pagi hingga 10 malam sehingga hari pengundian. Pelbagai kelengkapan disediakan antaranya ruangan kerja wartawan, bahan barujukan PRU 14, ruangan studio mini, ruangan lintas langsung, bilik sedia media dan paparan skrin keputusan penuh pilihan raya. Selain kemudahan-kemudahan untuk kru-kru teknikal untuk mengecas kelengkapan, di samping itu juga kami menyediakan Wi-Fi zone bagi memudahkan rakan-rakan media berurusan dalam menjalankan tugas masing-masing. Selain itu, petugas SPR yang mengendalikan pengurusan maklumat akan ditempatkan di pusat media berkenaan sehingga 9 Mei nanti bagi memudahkan urusan operasi pilihan raya akan datang. Walaupun pengamal media dinasihatkan sentiasa membawa pas liputan pilihan raya yang dikeluarkan SPR untuk urusan keluar dan masuk di menara tersebut. Setiap individu yang memasuki menara berkenaan perlu menjalani pemeriksaan keselamatan untuk mengesan sebarang barangan yang tidak boleh dibawa masuk ke lokasi tersebut kerana dikhawatiri akan mendatangkan risiko kepada petugas dan orang awam. Buat masa ini, pada setiap hari kami akan menempatkan 2 ke 3 orang wakil daripada unit komunikasi korporat untuk berada di pusat media bermula daripada jam 9 pagi hingga 10 malam. Jadi rakan-rakan media yang mungkin berada di sini yang perlu kebantuan boleh berurusan dengan wakil-wakil Korporatkom. Kami akan bantu mana yang mampu. Bermula pada hari penamaan calon PRU 14, Menara SPR diwartakan sebagai kawasan larangan kepada orang ramai. Justru anggota polis dan pegawai rela ditempatkan di kawasan tertentu bagi mengawal keselamatan dan pergerakan keluar masuk setiap individu ke menara berkenaan. SPR turut menetapkan beberapa peraturan yang perlu dipatuhi orang ramai untuk memastikan segala proses pengendalian pilihan raya di menara berkenaan berjalan lancar. Lebih ramai perwakilan daripada masyarakat Cina akan diperlukan dalam kabinet. Sebaik saja Kerajaan Barisan Nasional BN dibentuk selepas pilihan raya umum ke-14. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata ia bagi memastikan kabinet kerajaan mempunyai perwakilan dalam kalangan pemimpin-pemimpin berbilang kaum supaya semua masyarakat dapat diberi perhatian oleh kerajaan. The Chinese together with the others, principally with UMNO, can form a strong government that can fight for all
including the Chinese community. And as Prime Minister, I want a strong Chinese representation in the BNI. Beliau berucap dalam program Bersama Rakyat, masyarakat Tionghoa Sandakan di Sabah pada Isnin. Jelasnya kebanyakan pengundi Cina mengundi calon DAP pada pilihan raya umum lalu menyebabkan Kabinet tidak mempunyai jumlah wakil masyarakat Cina yang sewajarnya di peringkat kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Democracy is a game of numbers, as they say. With only 23-24% of the population, the Chinese on their own cannot form the government. Terdahulu, Datuk Seri Najib dalam lawatan sehari ke Sabah telah merasmikan Sekolah Kebangsaan Kampung Bahagia Batu Sapi sebelum meluangkan masa bersama masyarakat Tionghoa Sandakan dan kemudian menghadiri Majlis Bersama Rakyat Parlimen Kalabakan Tawau. Dalam pada itu, kecekapan kerajaan BN dalam menguruskan ekonomi membolehkan negara menyimpan dana untuk diberikan kepada rakyat dengan menaikkan sekali ganda bayaran bantuan rakyat satu Malaysia BRIM. Datuk Seri Najib berkata kerajaan BN sentiasa mendahulukan rakyat dalam mengambil sebarang keputusan di peringkat persekutuan. Apa lagi kita boleh buat pada rakyat? Tengok. Kerana kecekapan kita menguruskan ekonomi negara, ada dana lebih sikit, tuan-tuan. Saya kata, kalau ada dana lebih, kita pulangkan balik pada rakyat. Saya kata. Cara yang terbaik kita pulangkan balik pada rakyat adalah melalui BRIM. 7 April lalu, Datuk Seri Najib mengumumkan tambahan bayaran kepada semua penerima sedia ada serta mewujudkan satu lagi kategori penerima baharu. Antaranya bagi isi rumah berpendapatan RM3,000 ke bawah. Bayaran BRIM pada Jun dan Ogos depan akan ditingkatkan masing-masing kepada RM800 sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan RM2,000. Selain itu, kategori baharu diperkenalkan iaitu isi rumah berpendapatan antara RM4,000 hingga RM5,000 sebulan akan menerima bayaran RM700 yang dibayar pada Jun dan Ogos ini. Projek infrastruktur terbesar negara. Wajah mobiliti moden. Transformasi ekonomi dan gaya hidup rakyat. MRT landasan lestari. Bertemu kembali. Pembinaan jambatan merentasi Sungai Pahang di Kampung Seberang Guai di Bera yang bernilai RM98.5 juta bakal memendekkan tempoh jarak perjalanan Kampung Guai ke pusat Bandar Bera daripada 1 jam 20 minit kepada hanya kira-kira setengah jam. Menteri Kemajuan Laut Bandar dan Wilayah KKLW yang juga penyandang kerusi Parlimen Bera, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pembinaan jambatan sepanjang 770 meter itu akan memanfaatkan kira-kira 2,000 penduduk sekitar. Jadi dengan adanya jambatan ini, jangka masa untuk sampai ke seberang sana 10 minit pun boleh. 10 minit boleh. 10 minit. 5 ke 10 minit saja boleh sampai ke seberang sana. Dan seperti yang saya sebut tadi, jalan kadang-kadang terputus akibat daripada banjir dan sebagainya. Jadi dengan siapnya jambatan ini sudah tak timbul masalah. Pembinaan jambatan itu dimulakan sejak 19 Februari tahun lalu dan dijaga siap pada tahun 2020.
Buat masa ini, penduduk kampung seberang Gua yang ingin ke kampung Gua perlu melalui jalan berliku di Bandar Temeloh sebelum mengambil jalan lama Temeloh Maran dengan tempoh 1 jam 20 minit dan mungkin lebih pada waktu puncak atau musim perayaan. Datuk Seri Ismail berkata proses pembinaan jambatan yang dilaksanakan Syarikat Pembinaan Usahawan Terbilang Semberat itu kini 14.83% siap. Beliau optimis pembinaan jambatan itu akan meningkatkan taraf sosioekonomi penduduk setempat, khususnya mereka yang mencari pendapatan dengan menjual hasil pertanian atau hasil sungai. Memasuki hari kedua berkempen bagi pilihan raya umum ke-14, setiap calon bagi kawasan Parlimen dan Dewan Undangan Negeri DUN yang ditandingi kini giat bertemu rakyat sebelum detik penentuan 9 Mei ini. Di Melaka, Ketua Puteri UMNO Datuk Mas Ermiati Samsudin dan juga calon BN bagi kerusi panas P134 Masjid Tanah mengatur strategi bagi mempertahankan kerusi Parlimen itu. Bagi Datuk Mas, percaturan kali ini adalah berbeza di Parlimen ini kerana buat kali pertama menyaksikan pertandingan 3 penjuru antara beliau dengan calon PKR Datuk Dr. Sabirin Jaafar dan Muhammad Nasir Othman dari PAS. Alhamdulillah, walaupun masuk ke hari kedua tetapi jentera-jentera dalam Parlimen Masjid Tanah telah pun kita telah pun bersiap sedia lebih awal dan seperti dijangkakan ada 3 penjuru dan setiap hari ada saja aktiviti yang telah pun disusun atur bersama dengan akar umbi dan juga jentera dan kita melihat bahawa semua jentera berusaha dengan cukup keras dan juga gigih dan saya rasa syukur sangat kerana mereka sangat-sangat membantu. Jadi itu antara kekuatan yang ada di dalam Parlimen Masjid Tanah. Bukan hanya UMNO tetapi dari segi komponen Barisan Nasional juga sangat-sangat membantu. Beliau berkata demikian sebelum melakukan walkabout beramah mesra dengan rakyat di Pekan Masjid Tanah, Melaka pada Isnin. Beliau berkata hatinya sungguh dekat dengan pengundi di Parlimen ini memandangkan anak jati kampung Pai Lebar itu kerap turun padang walaupun bukan musim pilihan raya. Justru tidak hairanlah masyarakat di kawasan ini mengharapkan Ketua Puteri UMNO itu sekali lagi mewakili mereka di peringkat persekutuan. Mungkin berjaya nampaknya Pak yang boleh pada mata kasar makcik okeylah. Macam harapkan apa lagi untuk Masjid Tanah ni? Apa lagi? Nampak bangun lagi, macam yang ada lagi yang baik lagi. Okeylah, kita biasa kan. Kurang GST ke, barang-barang kurang, makanan kurang mahal sikit lah. Tapi minyak jangan naik lagi lah. Sama-sama lah, semua pun sama. Bila kita susah pun dia ada tolong juga. Macam itulah lagi mau yang susah punya orang bagi tolong sikit lah. Isu mengenai cukai barang dan perkhidmatan GST tidak seharusnya menjadi polemik politik khususnya ketika tempoh berkempen melalui PRU14. Sebaliknya ia harus dilihat dalam sudut bangunan dan pentadbiran negara. Naib Chancellor UKM yang juga Jawatankuasa Dasar Monetari MPC Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali berkata isu itu menjadi agenda utama pembangkang kerana ia merupakan isu menyeluruh dan melibatkan semua peringkat masyarakat. Sebab GST ini dia kerana sistem itu dia melibatkan ramai ataupun keseluruhan masyarakat. Dia macam hujan lah. Maksudnya hujan tu kena pada semua orang. Jadi kalau kita nak bawa isu yang kena pada semua orang, cari isu-isu sedemikian. Tapi bagi saya rugilah kalau perkara-perkara begini yang menjadi pertaruhan. Sebab ekonomi ini dia banyak kaitan-kaitan dengan perkara-perkara yang lain. Kelangsungan ekonomi itu yang bagi saya penting. Malaysia bukan lagi sebuah negara miskin. Malaysia adalah sebuah negara yang sedikit lagi nak mencapai tahap pendapatan tinggi. Kita tidak boleh ingat Malaysia ini sebagai sebuah negara macam tahun 80-an. Bercakap kepada Bernama News Channel di Terengganu selepas pra-pelancaran Majlis Profesor Negeri Terengganu baru-baru ini, beliau menasihatkan rakyat supaya lebih bersifat terbuka dan mengkaji keseluruhan isu atau agenda yang dibawakan pembangkang, khususnya melibatkan isu ekonomi. Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan juga menegaskan GST merupakan sistem percukaian terbaik dan ketika memperkenalkan sistem ini, kerajaan mengambil kira kesan ekonomi kepada rakyat khususnya yang berpendapatan rendah. Kumpulan berpendapatan rendah ni banyak juga kerajaan telah memperkenalkan pengecualian, zero rated dan sebagainya. Jadi bererti dalam basket of goods yang
guna pakai oleh kumpulan pendapatan rendah sebenarnya hanya kecil sahaja yang kena kepada GST. Jadi, dan dia bukan punca kepada peningkatan kos sara hidup. Isu kos sara hidup bukan bermula apabila diperkenalkan GST. Dia nampak macam seolah-olah macam dia berdekatan, tetapi sebenarnya tidak. Jadi saya merasakan isu kos sara hidup mesti ditangani melihat kepada punca sebenarnya. Dalam konteks rantaian, dalam konteks pembekalan, dalam konteks persaingan, dalam konteks produktiviti, bukan GST. Jadi cukai ini bukan rompakan. Seluruh dunia kerajaan bergantung kepada pungutan cukai. Yang penting pungutan cukai yang adil, saksama, cekap dan manfaatnya itu dipulangkan balik dalam konteks pembangunan negara. Tegas beliau, rakyat seharusnya bijak untuk menapis sebarang isu yang dibawakan pembangkang supaya tidak mudah terpedaya dengan helah politik mereka. Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA yakin mampu melebihi sasaran perjanjian jual beli di antara peladang kontrak seperti yang disasarkan sebanyak 30 perjanjian untuk tahun 2018. Ketua Pengarah FAMA Datuk Ahmad Ishak berkata sehingga Mac tahun ini perjanjian jual beli di antara pihak FAMA Pulau Pinang dengan peserta peladang kontrak telah mencapai sebanyak 17 perjanjian iaitu sebanyak 56%. Peratusan tersebut sekaligus mampu melebihi sasaran FAMA. Datuk Ahmad berkata bermula tahun 2017 hingga Mac tahun ini perjanjian tersebut telah berjaya melibatkan sebanyak 70 orang petani dengan pengeluaran sebanyak 534.5 tan metrik yang bernilai 2.7 juta ringgit. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis menandatangani perjanjian jual beli antara pihak FAMA Negeri Pulau Pinang dengan peserta ladang kontrak di Pulau Pinang pada Isnin. Dalam majlis tersebut, FAMA telah membuat perjanjian jual beli di antara dua orang peladang kontrak melibatkan sejumlah 10 tan metrik durian kacuk iaitu klon dengan harapan dapat membantu peladang kontrak untuk menjamin pasaran komoditi tersebut. Memastikan supaya petani-petani kita mengusahakan tanaman yang diperlukan oleh pasaran. Dia beza dengan tanam apa yang market nak, dengan tanam apa kita nak lain. Jadi ini kita buat program ladang kontrak ni adalah program untuk memastikan petani mengusahakan tanaman, sayuran, buah-buahan mengikut kehendak pasaran. Jadi FAMA datang dengan memberi jaminan pasaran. Pada tahun lalu, ekspor komoditi durian klon ke luar negara seperti Hong Kong melibatkan 13.29 tan metrik manakala sehingga Mac tahun ini, ekspor komoditi tersebut telah mencatatkan sebanyak 14.10 tan metrik. FAMA telah menyasarkan sebanyak 30 perjanjian jual beli membabitkan 678 peladang kontrak dengan melibatkan kawasan seluas 900 hektar di negeri ini sehingga penghujung tahun 2018. Hampir 100 Grab driver pit stop akan diwujudkan di stesen Petronas seluruh negara bagi membolehkan pemandu Grab berehat sebelum meneruskan perjalanan ke destinasi yang dituju. Yang merupakan hasil kerjasama strategik di antara Petronas Dagangan Berhad PDB dengan penyedia perkhidmatan e-hailing panggilan Grab menjelang hujung tahun ini. Ketua Negara Grab Malaysia, Sean Goh berkata hentian itu akan dibuka secara rasmi bermula 2 Mei ini. We were in 5 cities in Malaysia. Now we're in 25. We are serving every single capital in Malaysia and hopefully more. Soon we'll be in Lahad, Datu and Sarike. Bercakap kepada pemberita selepas majlis perasmian Grab Driver Pit Stop pada Isnin, Goh berkata fasa pertama projek berkenaan akan menyaksikan sebanyak 58 pusat hentian diwujudkan di beberapa negeri terpilih seluruh negara. 5 daripada pusat hentian terpilih akan menyediakan kemudahan ruang duduk eksklusif bagi keselesaan tambahan buat para pemandu Grab. Mereka turut ditawarkan kemudahan air mineral dan kopi panas percuma bagi setiap RM50 pembelian minyak selain berpeluang menikmati rebate penuh sehingga RM22 sebulan melalui program jimat minyak. Sementara itu, mengulas mengenai pengambil alihan operasi Uber di Asia Tenggara, Goh maklumkan Grab tidak mempunyai sebarang isu bersama Suruhanjaya Persaingan Malaysia berhubung perkara itu. If petrol prices and car prices and all the input costs come down, of course we'll have to reduce our pricing to be competitive. And same could be said if everything went up, we would have to increase our prices to be fair to our drivers. So I think with that kind of balanced view in mind, in my opinion, antitrust is not really an issue.
Penyedia perkhidmatan e-hailing Grab dilapor telah mengambil alih operasi Asia Tenggara secara rasminya pada Mac lalu, namun ia menimbulkan kebimbangan mengenai kemungkinan pengambil alihan itu akan menghalang persaingan dan memberi kuasa monopoli dalam segmen pasaran penyedia perkhidmatan e-hailing. Marilah mari pergi mengundi. Jangan lupa Sudahkah anda semak status pendaftaran sebagai pengundi dan lokasi tempat anda untuk mengundi? Mudah saja. SPR menyediakan kemudahan untuk anda menyemak status dan tempat mengundi dengan menggunakan aplikasi Mudah Alih, carian di laman sesawang dengan menaik myspr.semak. Pilih aplikasi telefon anda. Tekan semakkan daftar pemilih. Masukkan nombor kad pengenalan anda. Tekan semak. Semakkan status daftar pemilih dan maklumat daftar pemilih disahkan akan tertera. Aplikasi ini juga anda boleh menyemak senarai calon yang bertanding dan mengetahui keputusan pilihan raya. Bagi mereka yang sudah layak, jalankan tanggungjawab anda sebagai pemilih. Bertemu kembali. Permohonan pertukaran alamat tempat kediaman terkini pada kad pengenalan boleh dilakukan secara mencetak pada kad pengenalan baru atau mengemas kini maklumat tersebut dalam čip kad pengenalan sedia ada. Jabatan Pendaftaran Negara atau JPN dalam satu kenyataan berkata, kaedah penukaran alamat tersebut telah diperincikan pada Peraturan 15/2 Peraturan-Peraturan Pendaftaran Negara 1990. JPN menjelaskan perkara tersebut menerusi kenyataan rasmi yang dikeluarkan Unit Komunikasi Korporat JPN pada Isnin. Ia bagi memperjelaskan kekeliruan setengah pihak berhubung isu pertukaran rekod alamat kediaman pada kad pengenalan yang tular di media sosial baru-baru ini. Menurut JPN, cetakan alamat terkini pada kad pengenalan akan memerlukan gantian kad pengenalan baru dengan kadar bayaran sebanyak RM10. Manakala kemas kini rekod čip pada kad pengenalan sedia ada tanpa penggantian kad boleh dibuat dengan kadar bayaran sebanyak RM2. Bagi memudahkan rujukan terutamanya berkaitan dengan urusan rasmi, slip maklumat kandungan čip akan dikeluarkan untuk setiap kemas kini alamat pada čip kad pengenalan sedia ada. Tujuh 17 mangsa cedera dalam kemalangan membabitkan 4 kenderaan di kilometer 148.6 Leburai Utara Selatan berampiran Bukit Tambun pada Isnin. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah SPT-SCP Nik Ros Azhan Ni Abdul Hamid berkata, kejadian pada 8.30 pagi itu melibatkan 2 kereta, sebuah van dari Thailand dan sebuah trailer. Nik Ros Azhan berkata 14 daripada kesemua mangsa yang cedera ialah rakyat Thailand dan 3 lagi rakyat tempatan. Kesemua mereka dihantar ke Hospital Seberang Jaya dan diberi rawatan pesakit luar. Sementara itu, pemandu van yang juga rakyat Thailand, Amin Bahin, 33 tahun, ketika ditemui berkata, ketika kejadian mereka dalam perjalanan dari Kuala Lumpur untuk pulang ke Patani, Thailand. Jelasnya van yang dinaikinya dilanggar sebuah lori trailer dari belakang sekaligus menyebabkan beliau melanggar kenderaan yang berada di hadapannya. Manakala kenderaan lain yang berada di belakang lori trailer cuba mengelak sebelum mereka turut terbabas ke dalam longkang. Seorang lelaki rakyat Denmark menjadi individu pertama didakwa bawah Akta Anti Berita Tidak Benar 2018 kerana menerbitkan berita palsu di YouTube. Berhubung kelewatan polis tiba selepas pembunuhan Dr. Fadi Muhammad Al-Bash, imam dari Palestin yang maut ditembak di setapak 2 minggu lalu. Hakim Zaman Muhammad Nur menjatuhkan hukuman itu terhadap Salah Salim Saleh Sulaiman, 46 tahun, yang mengaku bersalah terhadap pertuduhan yang dibacakan dalam bahasa Inggeris. Dia dipenjara seminggu dan denda RM10,000 oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur. Lelaki yang berasal dari Yaman dan bekerja sebagai pembersih kuda di Denmark itu menjadi individu pertama didakwa dan dijatuhi hukuman mengikut Akta Anti Berita Tidak Benar 2018 selepas akta itu diwartakan dan berkuat kuasa 11 April lalu. Salah Salim yang datang ke Malaysia lebih 2 minggu lalu untuk melancong diperintahkan menjalani hukuman penjara bermula dari tarikh dia ditangkap pada 23 April dan akan dipenjara sebulan jika gagal membayar denda.
Mahkamah turut mengarahkan Salah Salim memadam video Salah Salim dituduh dengan niat jahat menerbitkan berita tidak benar melalui rakaman video di akaun YouTube atas nama Salah Sulaiman di sekitar kondominium Puteri Idaman, Jalan Meranti, Setapak, Kuala Lumpur antara 6.50 pagi dan 9 pagi pada hari Dr. Fadi ditembak. Sekian buletin Bernama waktu ini. Teruskan bersama Bernama News Channel. Ikuti kami di Facebook, Instagram, Twitter dan YouTube. Semuanya tentang anda. Saya Almi Ashila. Assalamualaikum dan selamat beristirahat. Terdapat kepada Datuk Sri Najib. Dibuat macam duit papa tu. Adakah 2.6 bilion itu wujud? Jawapannya yes. USD 680 juta telah dimasukkan ke dalam akaun Perdana Menteri. 620 juta telah dipulangkan. Adakah dana itu datang dari 1MDB? No. 1MDB tidak pernah sekalipun membayar walau 1 sen pun duit 1MDB ke dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib. Dan apatah lagi 2.6 bilion ringgit. Itu satu jumlah yang begitu besar. Jika ada pembayaran seperti itu, sudah tentu dapat dikenal pasti, dapat dilihat dan sudah tentu jawatan kuasa kira-kira wang negara akan lihat pembayaran tersebut. Ya, it's too big an amount to hide. Jadi saya boleh desahkan tidak ada 1 sen pun duit 1MDB dibayar ke dalam akaun peribadi Datuk Seri, apatah lagi 2.6 bilion. Perdana Menteri sendiri telah memberi kenyataan bahawa 2.6 bilion itu merupakan satu derma dari keluarga diraja Arab Saudi. Derma ini telah mendapat pengesahan dari Menteri Luar Arab Saudi. We are aware of the donation, and it's a genuine donation with nothing expected in return. Seterusnya, Raja Salman telah datang melawat di Malaysia. Pada saya lah ya, kalau Datuk Seri Najib menipu mengenai isu itu, tidak mungkin Menteri Luar Saudi memberi pengesahan dan tidak mungkin Raja Salman datang ke Malaysia. Ya, not possible if you ask me. Lebih daripada itu, Datuk Seri Najib diberi layanan khas, ya, tetamu kehormat apabila beliau ke Arab Saudi baru-baru ini dan sebelum ini. Jadi jika beliau menipu, saya rasa itu tidak boleh berlaku. Ya? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita ada dua cerita berlainan mengenai dana itu. Ya? Kalau kita lihat saman sivil DOJ, kalau kita lihat pihak pembangkang, mereka katakan dana itu datangnya asalnya dari 1MDB. Di dalam saman sivil itu masih belum masuk mahkamah, belum dibicarakan, belum ada pembelaan, belum ada keputusan. Dan saman sivil itu telah pun ditangguhkan lagi 2 tahun, tuan-tuan dan puan-puan. Ya? Dan di sebelah sini kita tahu kerajaan Saudi, kita tahu keluarga diraja Saudi banyak beri sumbangan kepada negara-negara Islam. Ya, lebih 100 bilion US telah dibelanjakan untuk negara-negara Islam seluruh dunia. Jadi saya tidak heran mengenai isu derma tersebut. 我很荣幸能趁三亚阿莫拉这个那么好的机会，就到全马各地旅游，我还能了解各州的文化。我们一起
起来开始我们的旅程吧。Election Commission gears up for the 14th general election. And police see 16 drones on nomination day. Hi there, I'm Ajin Ahmad and you're watching BERNAMA News. The Election Commission EC has begun operating its information management system for the 14th general election at Menara SPR in Putrajaya after its inauguration on March 9th, 2016. All domestic and foreign news agency representatives are now able to use the media centre facilities in the tower, which opened on April 28th, the GE14 nomination day. Selain kemudahan-kemudahan untuk kru-kru teknikal untuk mengecas kelengkapan, di samping itu juga kami menyediakan Wi-Fi zone bagi memudahkan rakan-rakan media berurusan dalam menjalankan tugas masing-masing. EC officers will be stationed at the media centre until May 9th. Media practitioners are advised to always bring the election coverage passes issued by the EC for exit and entry, while persons entering the tower are required to undergo security checks to prevent them from bringing in prohibited items. Buat masa ini, pada setiap hari kami akan menempatkan 2 ke 3 orang wakil daripada unit komunikasi korporat untuk berada di pusat media bermula daripada jam 9 pagi hingga 10 malam. Jadi rakan-rakan media yang mungkin berada di sini yang perlu kebantuan boleh berurusan dengan wakil-wakil korporat kom. Kami akan bantu mana yang mampu. Since the GE14 nomination day, the tower is not open to the public, with police and RELA officers stationed at strategic locations to monitor the movements of individuals inside. The EC has also set several rules to ensure the smooth running of the election process at the tower. Inspector General of Police Tan Sri Muhammad Fuzi Harun says police have received 30 reports nationwide since the nomination process for the 14th general election on Saturday. Of these reports, he said 16 are related to the illegal use of drones. He stressed that police do not allow the use of drones except with approval of the Department of Civil Aviation DCA. Pihak yang regulate atau mengendalikan penggunaan drone ini bukan pihak kita, tapi adalah pihak DCA, Jabatan Penerbangan Awam. Jadi kita telah merampas hasil daripada laporan tu, kalau saya tak silap kurang-kurangnya 16 laporan polis tentang apa ni kita rampas drone yang diterbangkan tanpa cara haram, tanpa permit dan sebagainya, dan kita siasat di bawah Akta Penerbangan Awam. Tan Sri Muhammad Fuzi made the remarks after attending the Bukit Aman Monthly Assembly, in which 214 police personnel were awarded the Pingat Jasa Pahlawan Negara PJN medal in Kuala Lumpur on Monday. He also said police have received a report from PKR's Dr. S. Sriram, who claimed he had been barred by the police from entering the nomination centre to submit his nomination papers for the state seat of Rantau. When asked on Tun Dr. Mahathir Mohamad's aircraft sabotage claim, Muhammad Fuzi said the police are ready to open an investigation paper if there is a request from the DCA. Dato' Sri Najib Tun Razak says the Barisan Nasional Government, once formed after the 14th general election, will need more representation from the Chinese community in the cabinet. The Prime Minister said this would ensure that the cabinet has a strong representation from among the multiracial leaders so that all communities in Malaysia are taken care of by the BN government. Dato' Sri Najib said he hopes that the people would give the mandate to BN in GE14 and ensure that Chinese BN candidates win all the seats they contest.
He said because the people in most Chinese areas had voted for DAP candidates in the last election, the last cabinet was underrepresented by the Chinese community at both the federal and state levels. The Chinese, together with the others, principally with UMNO, can form a strong government that can fight for all, including the Chinese community. And as Prime Minister, I want a strong Chinese representation in the... Dato Sri Najib noted that in the last cabinet, there were only 3 Chinese ministers because the Chinese BN candidates didn't do well in the last general election. Democracy is a game of numbers, as they say. With only 23-24% of the population, the Chinese on their own cannot form the government. Dato Sri Najib was speaking at a Meet the People program with the Chinese community in Sandakan, Sabah on Monday. Also present were Sabah Chief Minister Tan Sri Musa Aman, Sabah Deputy Chief Minister Datuk Raymond Tan Shu Kia, and LDP advisor Tan Sri Chong Kah Kiat, who is a former Sabah Chief Minister. On another note, Dato Sri Najib on Monday called on the people to make a wise choice at the polls on May 9th and elect the party that can make their lives better in the future. The Prime Minister said voters should not choose a party which plays on the people's emotions, hurls slander and pursues a personal agenda. Bukan main emosi, bukan main slogan, bukan tabur fitnah, bukan mengejar agenda pribadi. Itu bukan kriteria, tuan-tuan. Kalau kita gunakan akal fikiran kita, hanya satu saja. Yang ini, siapa yang boleh menjadikan hidup kita lebih baik lagi masa akan datang. Dato Sri Najib said although the leader of the opposition helmed the country for 22 years, he had not been close to the people of Sabah, meaning that Sabah is not close to his heart. Citing the example of a 1 billion ringgit allocation in the 2018 budget to upgrade dilapidated schools in Sabah, Dato Sri Najib said it was a pledge by him as the Prime Minister to the people of the state. He said he was aware of the many dilapidated schools in the state and the problem had also been raised by Chief Minister Tan Sri Musa Aman. Orang yang pernah memimpin 22 tahun tapi tidak dekat dengan orang Sabah. Maknanya apa? Maknanya orang Sabah tidak ada dalam hati kecilnya. Saya lebih kerap melawat Sabah. Dalam 9 tahun saya lebih kerap melawat Sabah daripada dia 22 tahun. Speaking at the opening of Sekolah Kebangsaan Bahagia in Batu Sapi near Sandakan, Sabah on Monday, he said more development would be implemented in Sabah to enable the state to continue to move forward. Meanwhile, at the same function, Dato Sri Najib says efficient management of the economy has raised the nation's receipts and some of the additional income has been returned to the people by doubling the One Malaysia People's Aid BRIM. The Prime Minister said he has always given priority to the people's welfare. Apa lagi kita boleh buat pada rakyat? Tengok. Kerana kecekapan kita menguruskan ekonomi negara, ada dana lebih sikit, tuan-tuan. Saya kata, kalau ada dana lebih, kita pulangkan balik pada rakyat. Saya kata. Cara yang terbaik kita pulangkan balik pada rakyat adalah melalui BRIM. On April 7th, Dato Sri Najib announced higher payments for existing recipients of BRIM and introduced a new category of recipients. For households with an income of 3,000 ringgit or less, the BRIM for June and August will be doubled from 400 ringgit to 800 ringgit, thus raising the total payment for this year to 2,000 ringgit from 1,200 ringgit. Those with a household income of between 3,000 and 4,000 ringgit, meanwhile, will receive 600 ringgit instead of 300 ringgit. Under a new category, households earning between 4,000 and 5,000 ringgit will receive 700 ringgit in June and August.
In the other new category, a one-off aid of 1,500 ringgit will be given to children of BRIM recipients who receive offers to further their studies at institutions of higher learning. Meanwhile, Communications and Multimedia Minister Datuk Sri Dr. Saleh Said Keruak wants all parties contesting in the 14th general election, GE14, not to practice the politics of hatred that he said could eventually split the country's racial unity. He said leaders of all parties contesting in the general election should avoid inciting hatred among their respective party members. Kerana pilihan raya ini hanya sehari saja, pada 9 hari bulan Mei. Lepas itu kita akan bersatu semula. Janganlah sampai ke tahap politik membenci, politik fitnah, buat tuduhan-tuduhan yang terlalu pribadi, sehingga kan semua ini tidak menguntungkan rakyat tersebut. Datuk Sri Saleh said party leaders who are contesting should also avoid making allegations that are personal in nature or slanderous claims because these do not benefit the people. Datuk Sri Saleh, who is also UMNO Treasurer, urged the BN machinery to continue explaining to the people, particularly at the grassroots level, the development and planning being implemented by the BN-led government all this while. Dan kita juga di Sepitang ini khusus sudah apa yang kita lakukan. Itu kita jelaskan kepada mereka. Tetapi mereka menolak segala-galanya. Macam mengatakan bahawa tidak ada pembangunan di Sepitang sama sekali. Itu bohong, itu fitnah. Kita kena akui pembangunan amat ketara di kawasan Sepitang ini. Sudah tentu banyak usaha yang perlu kita lakukan. Jadi kalau mereka ingin mencerita soal pembangunan, silakan. Tetapi terangkan kepada rakyat apa yang ingin mereka lakukan. Pada kita pembangunan ada dua pokok ya. Pertama, memberi peluang pekerjaan. Diwujudkan di Sepitang ini. Kedua, memberi peluang ekonomi kepada rakyat. Datuk Sri Saleh was speaking to reporters after the Titik Sentuhan or Touch Point ceremony in Kampung Pantai Sindumin in Sabah on Monday. He expressed confidence that the solid alliance of the BN candidates for the Sepitang parliamentary seat could ensure the continuity of development in the constituency. He urged voters in Sepitang to place their trust and undivided support in the BN candidates to ensure their victory in GE14. Dah semak? Kejap. Terima kasih. Dah daftar sebagai pemilih kan? Pastikan maklumat betul. SPR menyediakan aplikasi My SPR Semak. Dengan My SPR Semak, anda boleh membuat semakan maklumat pemilih. Mudah bukan? Muat turun My SPR Semak sekarang. Brings you the latest in current affairs, lifestyle and entertainment, as well as one-on-one discussions with fascinating personalities. Only on BERNAMA News Channel. Welcome back. PKR Vice President Tian Chua has on Monday filed a suit to reverse the rejection of his nomination to contest the Batu parliamentary seat. The suit filed at the High Court named Election Returning Officer Anwar Mohamed Zain and the Election Commission EC as respondents. Returning Officer Anwar Mohamed Zain had rejected Tian Chua's nomination last Saturday, stating that election rules disqualified him on account of a 2,000 ringgit fine imposed by the courts. Tian Chua, who had held the Batu parliamentary seat since 2008, sought a declaration that he is qualified to run for the seat in the 14th general election under Article 48, subsection 1, subsection E of the Federal Constitution. He also sought a declaration that he is entitled to contest and be nominated for the seat. On Saturday, EC Chairman Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah had said Tian Chua can submit a petition in court in regards to the Commission's decision to reject his nomination. He said Tian Chua can exercise his right to seek justice and let the court determine the legitimacy of the returning officer's decision to reject his nomination papers.
Moving on, ShopBack, the leading online cashback platform that partners with the majority of transportation and accommodation booking sites in Malaysia, has seen a 26% increase in travel purchases among its local users since the unveiling of the date of the 14th general election. ShopBack Malaysia Country General Manager Alvin Gill said the next peak period for travel booking after the March Mata Fair is supposed to be 2 weeks to a month prior to Hari Raya. However, he said the purchasing trend has come sooner this year as GE14 falls before Ramadan. According to ShopBack Malaysia's data, partners that offer a discount on flight and bus tickets as well as reloadable petrol cards are the most sought after stores under the travel category on ShopBack's website and app. Demand has remained strong over the past few weeks, which the company attributes partly to AirAsia's introduction of fixed fares for all voters. ShopBack Malaysia's users can purchase AirAsia tickets via Traveloka and Expedia and at the same time obtain cashback savings for every transaction made. Gill said bus tickets as well as Petronas gift cards from Lazada and 11th Street have also been among the best-selling products in April. To date, ShopBack has more than 1 million users in Malaysia and it has rewarded them with more than 25 million ringgit worth of cashback. Petronas Gas Berhad PGB is reducing its capital expenditure this year to 1.3 billion ringgit from 1.4 billion ringgit in 2017 and well below the 2.4 billion ringgit spent in 2016. The bulk of it would be for operational expenditure amounting to 750 million ringgit to revamp and rejuvenate its existing facilities. It is a big jump compared to the usual annual allocation of 450 million ringgit to 500 million ringgit. Petronas Gas Berhad Chairman Datuk Muhammad Anwar Taib said 350 million ringgit is allocated for refinery and petrochemical integrated development rapid projects. It is about 1.3 billion ringgit this year, of which I think 750 million is for kind of an operational type of capex. So this is, and then after we have about 350 million remaining for the rapid project. Dato' Anwar said at a press conference after the company's annual general meeting AGM in Kuala Lumpur on Monday, the remaining 200 million ringgit will be allocated for the extension of existing pipes. When asked on the third-party access TPA, Anwar said it is a positive development to the sector and PGB is all prepared for it. So far, we as in PGB are ready. We have all the technical specification and operational readiness being checked, and we are well prepared for it. And we are now in the discussion with Energy Commission on the regulated tariff that will be implemented starting next year. However, Anwar remained tight-lipped on further details. He said PGB is already in talks with some interested third-party shippers who are all waiting for a license from the Energy Commission. TPA is part of the liberalisation of gas infrastructure and enables third parties to access PGB's pipelines and regasification infrastructure for a fee. The involvement of young people in cooperative movements is crucial to achieving the industry's revenue target of 50 billion ringgit by 2020. Domestic Trade, Cooperatives and Consumerism Ministry, KPDNKK, Dato' Sri Hamzah Zainuddin said, so far 2.5 million youths were involved in the cooperative movement. Dato' Sri Hamzah said the Malaysian Cooperative Commission SKM, in collaboration with Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa, has organised training programs for youths to uplift their involvement in cooperatives. Bukan hanya dari segi modal perniagaan, tapi juga dari segi konsep bantu-membantu. Kalau dari segi modal perniagaan, SKM akan cuba untuk memberikan bantuan melalui grant dan juga pinjaman. Dan setakat ini daripada pendapatan perolehan seluruh koperasi, kita telah pun mencapai 40.24 bilion ringgit setakat tahun 2017. Dato' Sri Hamzah told reporters this after officiating the Youth Work Programme in Selama Perak on Monday.
He said the 2.1 million development assistance grants were allocated to youth cooperatives from 2016 and 2017. This assistance is aimed at upgrading business infrastructure and improving cooperative image products. Hamza said 1.36 million ringgit was distributed to school cooperatives in 2016 and 2017 and 743,000 ringgit to youth cooperatives during the same period. In other news, a Danish citizen has become the first person to be charged and convicted under the Anti-Fake News Act 2018. Salah Salim Saleh Sulaiman, 46, was sentenced to a week's jail and fined 10,000 ringgit over his allegations that the police were late in responding to the killing of a Palestinian university lecturer in Setapak, Kuala Lumpur 2 weeks ago. Salah, a horse groomer by trade, was sentenced by Sessions Court Judge Zaman Mohamed Noor after pleading guilty to the charge that was read out to him in English. The accused, who is of Yemeni descent, was charged with publishing fake news with malicious intent in a video posted on a YouTube account under the name Salah Sulaiman. Sudahkah anda semak status pendaftaran sebagai pengundi dan lokasi tempat anda untuk mengundi? Mudah saja. SPR menyediakan kemudahan untuk anda menyemak status dan tempat mengundi dengan menggunakan aplikasi Mudah Alih, carian di laman sesawang dengan menaik myspr.semak. Pilih aplikasi telefon anda. Tekan semakkan daftar pemilih. Masukkan nombor kad pengenalan anda. Tekan semak. Semakkan status daftar pemilih dan maklumat daftar pemilih disahkan akan tertera. Aplikasi ini juga anda boleh menyemak senarai calon yang bertanding dan mengetahui keputusan pilihan raya. Bagi mereka yang sudah layak, jalankan tanggungjawab anda sebagai pemilih. Welcome back to some foreign news. Afghan police say a coordinated double suicide bombing hit central Kabul on Monday morning, killing 25 people, including an AFP photographer and 5 journalists for local media. Kabul Police Chief General Dawood Amin told the AP at least 49 people were also wounded in the twin attacks. Both suicide attacks took place in the central Shash Darak area, which is also home to the NATO headquarters and a number of embassies in Afghanistan. The spokesman Hashmat Stanexai said, along with 2 journalists killed in the bombings, an AFP photographer and a cameraman for the local Tolo TV station, 4 policemen were also among those killed. Stanexai said the first suicide bomber was on a motorbike, while the second attacker was among the crowd of reporters that rushed to the scene of the first attack, pretending to be one of the media. He added that the second attacker then detonated his explosives while still being among the reporters. No one has claimed responsibility for the attack, but both Taliban and the Daesh group are active and have repeatedly claimed attacks in Kabul. And meanwhile, the European Commission on Monday condemned a double suicide bombing in the Afghan capital Kabul, which left at least 25 dead, including 8 journalists. The coordinated attack by the Daesh group hit central Kabul on Monday morning, officials said. An AFP photographer and a cameraman for a local TV station were among the fatalities, the police said. Commission spokesperson Margaritis Shinas expressed condolences to the victims' families and friends. The Syrian government forces had been engaged in a fierce battle with Daesh fighters in southern Damascus for 10 days as of Sunday. A railway station in Kadam, which has been marred by the war, has been used as a stronghold of the government forces in which soldiers assembled and prepared weapons. In a 2-story building in the railway station, soldiers fired at Daesh fighters' vehicles with heavy machine guns from the windows. Syrian government warplanes were also deployed to carry out precision strikes against the Daesh fighters' position.
Despite government forces enjoying military domination in the area, fighting between the two sides was intense. Government forces soldiers said they'll fight until the last terrorist is wiped out. And that's all we have for now. To get the latest news updates, do follow us on our Instagram and Twitter accounts, as well as subscribe to our YouTube channel. I'm Azrin Ahmad. Thanks for watching BERNAMA News Channel. It's all about you. $2.6 billion. Terdapat kepada Datuk Sri Najib. Dibuat macam duit papa. Adakah 2.6 bilion itu wujud? Jawapannya yes. USD 680 juta telah dimasukkan ke dalam akaun Perdana Menteri. 620 juta telah dipulangkan. Adakah dana itu datang dari 1MDB? No. 1MDB tidak pernah sekalipun membayar walau 1 sen pun duit 1MDB ke dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib. Dan apatah lagi 2.6 bilion ringgit. Itu satu jumlah yang begitu besar. Jika ada pembayaran seperti itu, sudah tentu dapat dikenal pasti, dapat dilihat, dan sudah tentu jawatan kuasa kira-kira wang negara akan lihat pembayaran tersebut. Ya, it's too big an amount to hide. Jadi saya boleh gesahkan tidak ada 1 sen pun duit 1MDB dibayar ke dalam akaun peribadi Datuk Seri, apakah lagi 2.6 bilion. Perdana Menteri sendiri telah memberi kenyataan bahawa 2.6 bilion itu merupakan satu derma dari keluarga diraja Arab Saudi. Derma ini telah mendapat pengesahan dari Menteri Luar Arab Saudi. We are aware of the donation, and it is a genuine donation with nothing expected in return. Seterusnya, Raja Salman telah datang melawat di Malaysia. Pada saya lah ya, kalau Datuk Seri Najib menipu mengenai isu itu, tidak mungkin Menteri Luar Saudi memberi pengesahan, dan tidak mungkin Raja Salman datang ke Malaysia. Ya, not possible if you ask me. Lebih daripada itu, Datuk Seri Najib diberi layanan khas, ya, tetamu kehormat apabila beliau ke Arab Saudi baru-baru ini dan sebelum ini. Jadi jika beliau menipu, saya rasa itu tidak boleh berlaku. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita ada dua cerita berlainan mengenai dana itu. Ya. Kalau kita lihat saman sivil DOJ, kalau kita lihat pihak pembangkang, mereka katakan dana itu datangnya asalnya dari 1MDB. Di dalam saman sivil itu masih belum masuk mahkamah, belum dibicarakan, belum ada pembelaan, belum ada keputusan. Dan saman sivil itu telah pun ditangguhkan lagi 2 tahun, tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Dan di sebelah sini kita tahu kerajaan Saudi, kita tahu keluarga diraja Saudi banyak beri sumbangan kepada negara-negara Islam. Ya, lebih 100 bilion US telah dibelanjakan untuk negara-negara Islam seluruh dunia. Jadi saya tidak heran mengenai isu derma tersebut. Zaman dulu-dulu macam ni lah orang kita simpan duit. Tapi sekarang, anak yang lahir 2018 sampai 2020 dapat RM200 melalui unit amanah saham di PNB. Skim Madam 50. Bagi kerjaya dan bakat,
rakyat perlu siap sedia diri untuk memenuhi kehendak pasaran kerja. Skim Latihan Satu Malaysia ataupun SLIM akan diteruskan dengan peningkatan sebanyak 5,000 graduan sehingga 25,000 perantis. Bagi mencungkil bakat-bakat terbaik di negara, kerajaan akan mencipta Talent File Program iaitu National Leaders Circle di bawah Talent Corp. Ini adalah untuk mengenal pasti dan menyenarai pendek bakat-bakat pimpinan yang sesuai dan tepat bagi mengisi jawatan-jawatan yang penting dan tertinggi. Untung jadi rakyat Malaysia kan? Betul? And welcome to The Nation. You're with me, Tamina Kalji, coming live from the BERNAMA News Channel studios, where it is all about you. So, it's general election on May the 9th. It's general election 14. Election fever is riding high in the air. Now, we are here today on The Nation to take you through a retrospective of Malaysia's elections all the way from the very start to 2018. So all the way from the black and white era to the digital era. Twitter bots, there's an anti-fake news act, and all of this just adds to the overall atmosphere. So what is really our election culture here in Malaysia? Well, no one better to answer this question and draw a keener picture for us than Eden Koo, cultural historian, who joins me today in the studios live on The Nation. Eden, how are you today? Very good. Good to be back. Thank you. All right. Pleasure as always to have you. So, Eden, let me take you down memory lane first. Everyone is saying that this is poised to be the mother of all elections, GE14, May 9th. What was the most memorable election for you from the ones that you've covered on the ground? Well, I think 1999 was quite a spectacular election in the sense it was preceded by so many monumental political events. But the result ended up to be unpredictably predictable, in the sense that, you know, Dr. Mahathir won a two-third majority, but it was touted, given the groundswell that had arisen as a result of events following the sacking of Anwar and so on. That's right. As the mother of all elections. But I suppose the one that was most unexpected and that did turn out to be the mother of all elections was 2008. Yes, indeed, and that was a solid decade ago. A good solid decade ago, 10 years ago precisely, when of course I think one of the most important things about that election was a huge demographic shift. Psychologically, of course, the governing party did not win a two-third majority. That's right. And in a modern democracy, you know, that really isn't such a big deal for most functioning modern democracies. But I think it put us in real testing waters. It made us contemplate things like, you know, what would happen if a hung parliament came into being,
It made us question things like, political alliances. The fact that the caretaker government exactly. is also a question of discussion and intense debate today. Yeah, so a maturing of our democratic process, I think, happened in 2008. Right, so now let's dial it all the way back to perhaps the first few elections, to 1955, which was Malaya's only general election. Yes. Now, it's Malaysia's relatively short yet definitely colourful history as a democracy, of course, got started off on the right foot with that election. Any things from there which you feel have, transmuted all the way down to today, which are still seen in our political sphere? What was very interesting in the 1955 election was the participation of women. Right. Now, there's a beautiful photograph, and years ago I curated, for the 40 years of independence, I curated an exhibition on photojournalism. And there is this beautiful photograph of women lined up to cast their votes. And there was a very interesting story behind that, because there didn't seem to be any men. And basically this was organized, this voting pattern was organized by a very proactive women's group in UMNO called the Kaum Ibu, and they represented women. And they decided to vote en bloc as women, so as not to be influenced by their husbands. I see, wow. So a real all the way back assertion in of their 1955. alliance, which was our testing election. Yeah, it wasn't the full election. So that was, various groups began to look at elections also as a form of empowering their own specific communities. So I think 1955 was a real testing ground for that. Of course, it was the launch of our democratic culture. That's right. The alliance itself consisting of UMNO, MIC, yes. MCA. And of course, also the very proactive attempt to encourage people to vote, to create a sense of awareness of what a voting right actually is. To actually take charge. Now, thank you so much for that, because that's a fascinating perspective, that women were actually involved actively in being a part of that process, even in the early days, because there has been a lot of talk in 2018 that, we have proportionately more female candidates this time around. So compared to back in 1955, it does prove that women were always there on the ground. Oh, they were always there. In fact, the Kaum Ibu were one of the most active for procuring votes for the alliance. Yeah. Right, okay. Now moving along from there, let's go into 1964. Now this, of course, was Malaysia's second general election. Yes. Tun Dr. Mahathir Mohamad's debut in Parliament happened during this one. Yes. Now how would this further shape the next couple of years to come? Well, I think 64 was very important because of the inclusion of Sabah and Sarawak, and the larger Malaysian Federation. Dr. Mahathir, stood and won his seat, if I'm not mistaken, in Alor Kota Star. He was MP for Kubang Pasu, actually. For Kubang Pasu, I see. Okay, I don't know when he moved to Kota Star for a while. Then he lost. Yes, everyone is synonymous with associating him with the other, but actually it was That's Kubang right. Pasu. It was Kubang Pasu. That's okay, right. Fine. But it was significant in the sense that the Malaysian Federation was a far larger election. So, was there one in Sabah and Sarawak? I'm not sure now. I have to go back. 1969 was when we welcomed aboard Sabah That's and Sarawak. right. Okay. That's okay, right. Okay. So that's now right. moving I'm all into confused with my dates. No, but actually the pivotal thing about the 1969 elections again was perhaps the sort of Damocles which hangs above all our heads in a sense because of the May 13th incident which transpired right after. Yeah, May 69 was also the year I was born. All right. Okay. So personally relevant as well. Yeah, very significant in the sense that I think what we began to see with 1969 was, of course, transition to a new, younger, sometimes more radical class of politician. Right, and I think it also resonates with the times themselves. Yes, that's right. 1969 going into the 70s, the era of rock and roll and everything else yes, that came around. Yes, and the 60s, of course, were very restive everywhere. Exactly. Of course, it propelled leaders like Dr. Mahathir, it propelled leaders like Musa Hitam, the Young Turks. That's right. Who attempted to surge ahead. I mean, I think one of the very interesting things about the 69 elections was a real generational gap. Right, so I'll hold you on that leaders. because we've got to head into a commercial break, okay. And we'll be back right after. Do stay tuned.
Dah semak? Kejap. Terima kasih. Dah daftar sebagai pemilih kan? Pastikan maklumat betul. SPR menyediakan aplikasi My SPR SEMA. Dengan My SPR SEMA, anda boleh membuat semakan maklumat pemilih. Mudah bukan? Muat turun My SPR SEMA sekarang. Brings you the latest in current affairs, lifestyle and entertainment, as well as one-on-one discussions with fascinating personalities. Only on BERNAMA News Channel. Apologies for the short technical break. Now moving straight back into the discussion with cultural historian Eden Khoo on the election culture in Malaysia as we move into Malaysia's big day out, General Election 14 on May the 9th. So Eden, as we were saying, now you're talking about the Young Turks and how they came to prominence during the 1969 elections. Moving in from there, how would that set the tone for Malaysian politics after that election? Well, it signified a significant generational shift. And there was a significant chasm, I think, between the founding generational leaders and the younger generation leaders who began to look to Tun Razak to spearhead the country and bring forward development in a far more rapid way and a far more systematized way. I think that's right. I think Tunku Abdul Rahman is very well known for his casual style, and I think most historians would agree that after a while, people were starting to get a little restive, that things were taking too long. Development was coming to various communities in too slow a fashion. They looked to Tun Razak to driving a change at a far more orderly, organized and rapid rate. Right. Now speaking about identity, that actually came about during the 1974 elections with Barisan Nasional's debut, where they actually adopted the weighing scale, which they are now, of course, synonymous with. Yes. So how important is it? Now, let's talk about the culture behind imagery and, of course, politics. Now, how important is it that Barisan Nasional chose that scale over the sailboat, which was their previous symbol for the party? Yeah, as you know, the National Front was a tremendous political achievement that it was able to draw into its fold many parties that were opposed to it. Very recently, for example, if you viewed the controversy surrounding the People's Progressive Party, the PPP, I mean, the PPP were a very significant opposition force, in particular in Perak. So for Tun Razak to be able to bring them into the fold was quite a significant achievement, and I think a real hallmark of his persuasive nature. Sabah and Sarawak parties were also brought into the fold of the National Front, and they used the symbol of the scale, very balanced scale too. Exactly. Not tipping in any way, one way or the other. But I think symbolism, of course, plays a very important role. Party logos, for example, play an important role, and the public perception. Exactly, and they've made and psychologically too. I mean, they've made it's been such a source of discussion for this particular election. Of course, because the opposition has chosen one particular logo to come under. That's right. Then you have parties like the Socialist Party of Malaysia who insist on keeping their logo as a symbol of their identity and ideology. So it is a very significant thing psychologically in politics, I think. Yes. The enduring power of a symbol or a logo. That's right. Now, of course, in the 1974 elections, also just 2 years after, saw the Prime Minister Tun Abdul Razak pass away. Now, this was also another event that I feel is definitely worth commenting on. How did that shape the Malaysian political psyche, those of voters
who also, of course, saw a smooth transition of power down to Tun Hussein on. But that also, on another factor, saw the entrance of current incumbent PM Dato Sri Najib Razak into Parliament. Yes, I think 76 was a huge shock for the nation. I think the main reason was that Tun Razak was, first of all, such a driving force, such an intellectually driving force. So you didn't just see development, but you actually saw society being reorganized. I think a popular term at that time, which has now come under some criticism, is the concept of social engineering. And of course, he spearheaded that. The transition to Tun Hussein, and Tun Hussein was, a very cautious and very careful and deliberate man. And I think a lot of the pace of development that was initiated by Tun Razak began to slow down a little. With new reins, yes. With new reins, and Tun Hussein was, as I said, a very deliberate and cautious man. And I think I don't know if he was very happy being a prime minister. And it was definitely something that was thrust upon him rather than it was something thrust he came upon into. him. He was a very straight and honest and incredibly steadfast politician. But he was also, in charge of a very restless generation of politicians who were wishing to see a transition through and complete. And that, of course, signified the change in leadership after Tun Hussein. That's right. To Dr. Mahathir. Now, you mentioned that you felt the elections in 1982 were also pivotal in their own manner. Why, Eden? Pivotal because it ushered in the era of Mahathir. Right. Yeah, and of course, conceptually, the nation itself was dragged into this era of everything from Look East policy to rapid industrialization. Then there was Vision 2020, Vision which 2020 came down much later. But it was a significant intellectual shift for the country and its direction to the future. Which brings us to 1990, when the coalitions clashed for the first time. So 1990, it sounds like it was just yesterday, but in reality, it is. Yes, it was a very long time. It was actually a very long time ago, close to 3 decades ago. Yes, 3 so decades how ago. does that place us? Malaysia in 1990 versus Malaysia in 2018. Have we progressed with the emotional maturity that is required for a democracy which is beyond 50 years? Not always. But one of the things I think we always need to accept is there was great politicization in the era of Mahathir. We know of, for example, the breakup of UMNO in 1986, That's right. leading into 1990 when perhaps the first significant opposition alliance and bloc was created with Semangat 46 and PAS and the DAP to put up a real fight to Dr. Mahathir. He again retained his two-third majority. But I think as the years go by, and we are very interesting as a society. Our tensions are actually very interesting because they have seasons, don't they? They have seasons, and we are increasingly urbane and sophisticated and educated population. So obviously the political maturity will increase in the individual citizen. Whether the process is able to accommodate that maturity is another question altogether. But of course, those tensions create a very, I think, interesting, and definitely something dynamic. Yeah, if sometimes a little hard to handle, but it creates a very interesting paradoxical situation. All right, so time for a quick commercial break. On that note, let's head into that, and we'll be back right after. Do stay tuned. Mengupas isu semasa, merangkumi politik, ekonomi, sukan serta hiburan. Membawakan anda agenda pentas dunia. Saksikan Ruang Bicara setiap Isnin hingga Jumaat di BNC.
and welcome back to The Nation with me, Tamina Kausji, and cultural historian Eden Koo discussing Malaysia's general elections through the years, a retrospective look of sorts. So Eden, as you were saying, now from the chronological look back at the Malaysian elections and which ones stood out, let's talk about the current elections. Now, one thing that really sparked my personal interest, at least, was the Pulang Mengundi hashtag, which suddenly sort of organically grew online soon after the elections were announced. What do you think that tells us about Malaysians as a people during this pivotal elections? Well, obviously people are very much more energized. In the last elections, I think we got something like 82% voter turnout, which is a remarkable number anywhere in the world. Correct, not just in Malaysia. Yes, or Asia. I mean, one of the very interesting things about Malaysian society is that it is highly politicized. It's a highly politicized society in the sense that we are always in one way or another having political conversations. And this is very interesting for people who live abroad, for example, even friends of mine who live abroad. And they may have lived abroad for many years now, 3 decades, 4 decades. They're constantly talking about politics and what's going on at home. I think this is a very, very positive sign that people get involved. Sometimes people, I think, are terribly opinionated, which may not always be a good thing, but I think that level of commitment and energy towards what is a very fundamental right of any citizen is a very positive thing. Exactly. And your perspectives also on the flip side of it. You've got Pulang Mengundi on one side, then you've also got the Undi Rosakers on the other side. Yes. What is your perspective as somebody who is a person that studies how history shapes attitudes as well? What do you think could be behind the rise of this small yet, I think, culturally and thought significant movement of people who are saying, you know what, I'm not going to vote, or I'm not going to do a proper voting process even though I end up at the electoral roll? Yes, no, I'm totally supportive of any kind of strain that brings about further discussion about the democratic process. One of my concerns is that I think party loyalties sometimes are getting very high-pitched. There's an element of sanctimoniousness, element of self-righteousness from very strong party loyalists. But this happens to be sometimes the loudest voices speaking, because we have acknowledged that the majority of voters here are fence-sitters. We still don't know which way they're going to vote. And fence-sitters, for me, signify people who are contemplating issues, and they are totally open to a candidate, to election issues, to how a candidate presents themselves, and then they make this decision and go. Things like Undi Rosa, Pulang Mengundi, and all these things, I think are very important voices, because the democratic process has to be pushed. I always say that, it's not an easy journey. No, it's not. It's not, and it has to be constantly challenged by new ideas, by sometimes even eccentric and freaky ideas. But I've always said that a society moves forward if it's willing to quarrel with itself. Right. I think a self-quarrel is very important. Fighting is no good, but quarreling is, I think, very important. Questioning as well. Yeah, because you have to grapple with very fundamental things. The democratic process, the concept of voting in the past 3 years its credibility is being questioned. It is worldwide, with the collapse of many governments in favor of nationalistic perspectives. Precisely. That's right. And nutcases sometimes. Often, yes. So where does that see us on the other end of the spectrum here, in our corner of Southeast Asia as Malaysians? I think we need to start debating these issues, asking very fundamental questions about what a voting right actually is. What quality of candidate do you actually look for? That's right. One of the very significant things, I think, that is really kind of absent in this election are issues. Issues of the day. Serious issues of Malaysia's position in the world today, our position in the next 30 years, fundamental systemic questions that are affecting us at the moment. All of these things need renewal. The renewal could come from within, it could come from change, but renewal is necessary all the same. That's right. So I think we need to address ourselves to asking the root questions rather than
freaking out and getting hysterical over loyalties and things like that. And do Malaysians already have the social and psychological maturity to be questioning their candidates on these daily issues rather than just, looking at which flag they stand behind? Yes and no. I think many people have a good hand of a good hand on the pulse of issues. Right. They're not necessarily so vocal. This is where we keep our the most burning questions somewhat private, and then somewhat it sort private of reaches a powder keg. And in serious discussions, this is where the culture of social media and things like that troubles me sometimes. In what sense? In the sense that it's the person who speaks loudest and who's heard the most. Yes. And sometimes what is most? 10,000 people? True. I don't know. 40,000 people? Is that most? There is really a need, I think, for us to get to the ground a lot. That's one of the things I really enjoyed working in the press, in the print press in those days. In 1995, for example, 1995 election, which was seen to be a fairly hands down win for the government. Fairly sedate, yeah, okay. But I was working in the print press in the Star, and election coverage would begin about 3 weeks to a month before. Right. And I was, for example, sent to Kelantan to try and get to the heart of why the Kelantanese continue to vote PAS. So I was assigned to the former Chief Minister, the late Tok Guru Nik Aziz, and I trailed him for 3 whole weeks. Right. And tried to convey a sense of what political culture was, what an icon in a particular part of the country was. That's right. And we had, very frequent, ubiquitous and long discussions about things like that. We don't have that space anymore. And it would be good to see that. So from 95 to 2018, and sorry to cut you short, but that's all the time we have for today. Understand. It's been a pleasure. Thank so there you have it, a short retrospective, if a little tight, of Malaysia's general election conditions. I'm Tamina Kauji signing off on The Nation. Do join us again next time. Ini adalah Malaysia. Pembangunan mengagumkan dalam hanya 1 dekad dengan penyempurnaan projek-projek mega memacu transformasi negara. Malaysia antara negara termaju di rantau ini menjadi tumpuan pelabur asing sebagai pusat operasi global kerana prinsip-prinsip yang teguh dan dasar-dasar pragmatik. Dalam tempoh 9 bulan pertama tahun 2017, Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MAIDA telah meluluskan pelaburan swasta bernilai lebih dari 113 bilion yang merangkumi hampir 4,000 projek. Untuk rakyat Malaysia, hampir 100,000 pekerjaan baru diwujudkan. HSBC, Huawei dan Saudi Aramco antara syarikat-syarikat utama yang melabur di Malaysia. Zon Perdagangan Bebas Digital Malaysia DFTZ yang pertama di dunia lahir dari kerjasama dengan Alibaba Group dari China dilancarkan pada Mac 2017 dan lebih dari 2,000 perusahaan kecil dan sederhana SME telah berdaftar. 2017 merupakan tahun yang penting dalam memacu hala tuju negara, mengatasi semua jangkaan walaupun dalam keadaan ekonomi global yang tidak menentu dengan kadar pertumbuhan KDNK sebanyak 5.8% direkodkan oleh Bank Dunia. Peningkatan kadar perdagangan seperti ini tidak pernah dialami negara.
Pada bulan November 2017 sahaja, penerimaan tertinggi mencecah 83.5 bilion dicatatkan. Tahun 2020 semakin hampir dan sebagai ekonomi maju sepenuhnya, rakyat Malaysia boleh berbangga dengan pencapaian negara di mata dunia. Malaysia antara 30 negara teratas dalam pelbagai indeks prestasi utama dunia. Tidak dapat dinafikan lagi, Malaysia semakin membangun, namun setiap perubahan akan mempunyai kesannya. Tetapi ia adalah perubahan yang perlu kita terima untuk mewujudkan masa depan di mana anak-anak kita dan generasi akan datang mendapat manfaat daripada kerja keras yang sedang dilaksanakan pada hari ini. Kukuh membuktikan semuanya. Pembangunan negara semakin rancak mengikut perangkaan. Kita akan memasuki tahun 2020 sebagai ekonomi yang berkembang pesat. Landasan sudah tersedia dan diperakui Bank Dunia. Hello and welcome back to BERNAMA. Today with me, Tamina Kausri, as well as Zaini Yuyi in the studio with us now. We also have in the hot seat a very special guest to speak to us about the upcoming election cycle, perspectives on the ground, as well as strategy. Welcome to studio, Dr. O. How are you today? Yes, welcome, I'm welcome. doing okay. Welcome. Thank you. So All right. we're nothing else. We're going to talk to you about the GE14. That's right. So how do you feel about it in general? Not only for the past few weeks, but for the past few months that is, heading towards the GE. Well, of course, in the past few months, everybody was expecting a GE to be coming soon, right? That's so right. when it finally did arrive, people sort of sigh a breath of relief. And indeed, if you compare to, for example, the previous 13th general election, perhaps this round, the level of enthusiasm whereby people are going out to the streets to do certain political activities and so on, that is perhaps not as vibrant as last time. So yes, but that is also interesting because, of course, social media playing a huge role. The perspective is that Malaysians are more politically aware. That's but right. as you say, the enthusiasm is less. What do you think might be some factors behind that, Doctor? Well, I think a lot of people, they had a lot of enthusiasm in the last election. They thought, well, certain events could have changes and so on. When changes did not come, well, we are sort of a middle class and upper class society. Very, very soon, people's, shall I call it, political stamina will sort of wear out. So now I think people would like to get a better livelihood, for example, because bread and butter issues. That's right. The worldwide economy is still not fully recovered yet. So perhaps there's a lot of distraction other than just pure politics. You need to take care of your socio-economic well-beings and so on. That's right. Now let's move into, of course, the manifestos of each of the parties, with Barisan Nasional and Pakatan Harapan being the two major coalitions. What is the lure of each for the voter? Well, I think Barisan, its manifesto, well, under the aegis of our Prime Minister, Dato' Sri Najib, I think they focus more on various, for example, particular stratas of society. They will differentiate the electorate by means of age, age groups, by gender, by even marital status and so on. And then they will have special appeals towards each of these, shall we call them, segments or sub-segments. Whereas from the Pakatan side, you see the manifesto it will focus more on these general themes. For example, the abolition of GST, for example. Broad-reaching issues. More macro. That's right. For them, it's more macro. They'll be concerned with, for example, the misuses of various deeds and corruptions and all these issues. But these are
very general issues. So so for me at least, this election, if you compare it in terms of the appeals, it's more like general appeals versus specific appeals. Yeah. And from the feeling that we get on the ground at the grassroots, what do you think Malaysian voters are truly looking for? Let's look at it, of course, because a lot of the party-based politics here is along racial lines. Oh, yeah. So are we still voting along racial and religious lines? I'm really glad that so far in this round of election activities, I have not substantially heard anything overly racialistic or religious and so on. Overall, I think both sides, at least for this round, they try to focus more on, as you mentioned, bread and butter issues. They try to present themselves as being better than the other side. So all this race and religion issue, so far, I'm glad to say, it's been set aside. Yeah, that's right. Now, of course, when we look at the Malays and the Bumiputra voters, they also form the largest proportion of our B40 population, which are economically vulnerable. They're reliant on various government